A. Target destroyed. Variable removed. One enemy remaining. Found them. Last player standing. You tried. Is everyone's tech still working? Double check it, please. Feeling no yung dia lu. Hello, I came to the stream. Oh, saya tak perasan saya mute dekat ni. Hello, kenapa ya tu saya ke depan ni? Salah setting lah korang. Bagus salah. Hello, Ciro. Apa ni? Sabar. Okay, sekejap dorang main email. Sekejap. Saya nak betul kaya tu saya ni dekat depan Z pula. Z tak ada kat belakang. Betul, Drake. Belakang saya. By the way, how is everyone? Kita chatting lah dulu sambil tunggu diorang habis ML. Tahu aku apa. Tapi dia dah buka dah si punya ni. Little company. Dia tengah tunggu maybe lobby. Film buat kot lobby. Dia tak nak buat lobby sangat sebab takut Z Aku dah tahan tu. problem. Shit tu. Sekejap ni setting jap. By the way, how is everyone? Si stalker. Si stalker siapa ni? Tiba-tiba si stalker ni kenapa? Hai Jiro. Sikap hati je. Kita dah banyak lah main Dipo minggu ni. So Bimek ajak Z untuk main Little hari ni. Kerja dah kantor Susah. Tak ada Z tak stalk by Zero. Ada kantor ni. Tak ingat lah rupa orang. Tengok Gami ni macam lama lagi. Korang nak buat apa sebelum tu? Sekejap. Ada ni. Lama tak ni? Oh, Z ada ni. Ada belakang ni. Saya lupa. Ya, ada ni. Penyodok macam ni. By the way, hari ni hari last streaming untuk sebelum raya. My last stream before raya. So after raya, Z tak tahu when I will be back for streaming or playing games, everything semua. Kita tunggulah. Apa kuat-kuat? Siapa kuat-kuat yang orang dalam VC? Ada kat IG tak tengok miss call. I tu Z baru je buka balik my Instagram. Kau tengok Instagram Z. Macam mana? Bawa sini. Instagram kau tengok. Tengok ada orang main tak betul. Kali Z Bimek. Oh, straight down.
Apa tu? Lambat tu. Instagram. Kalau kau awal sikit, okey. Instagram. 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 Oh ilah, dah dapat je. Dia Instagram. memang damage dia Dia baru je dapat buka sebab susah gila. Si try nak log in Tak, account tu. ni and I Pilihan. keep you know Oh, Dilian. I keep dia keep log in dekat account lagi satu tu. Siapa tak like lagi video ni sila like. Sebab Aku ni. juga yang banyak kill juga. Aku pelik kenapa dia pakai Hustler. Hustler kat Julian tak berapa okey lah. Sekejap, mana chat si hilang. Dia magic bukan. Invite Izzy ya, tinggalkan orang. Masalahnya tak ada benefit. Alah, korang lah ni, korang buat lobby. Akif lah, boleh lah buat lobby. Nama Sergio Rafiq tu Jiro lah. Tak ada je, tak tengok pun account orang. Korang tengok ni korang. Mana sound dia je pun tak tahu. Like push. Saya kena copyright nanti. Suka warna pink oh. Lama dia cari dekat VR chat tu model yang okey lah kan. Tapi kan masalah ni kan tak banyak yang okey. I'm very particular with model actually. Dah. Dia ke tak tengok? Tak tengok je bro. Jangan begitu. Tak adalah. Tunggulah ada orang. Tak apa. Korang sambil tu korang tengoklah jom punya game. Jom. Sakit no kena. Daripada main Boleh game tu. Bagi semangat kat orang guys. Bagi semangat. Kita tak pandai. Gambar deh. Z nak main ML tapi itulah Z punya phone phone yang ada ML Z ada banyak gila line. So many line. Z nak pindahkan ML Z kepada phone lagi satu Z tapi tak buat lagi. Version dia dah tu sabar. Kita ada dah match. Sabar. Boleh gambar deh. Gambar deh. Hai, main AI je lah Julian. Hai, daripada mana idea kau pakai Hustler tu? Mana function dengan dia? Aduh. Daisy letih tak lama hari ni. Tak apa, it's okay. Daisy dah beritahu dah. Stop sih. Ada juga. Aduh. Tendang apa tu bang? Paslah kalau main game macam ni kan. Tengah buah. Uish, buah. Brand Z tak habis lagi ni build. Buah Ejira itu pun siapa? How's the buah? Kera. Diorang tak pakai BKB tu apa? Guaninya Gringo tu. What is BKB? Oracle Oratis Mechalis Analyst Cardinal. Itu Hali. It's good dengan build the brand. Pul tak weapon dia. Apa yang telah saya lakukan dan masuk ke suara Z. Entah. Oh, dia orang kat bawah. Kepak. Oh, masuk. You nak auto macam tu dah. Settle masalah. Magic defense tak ada. Alhamdulillah. Lepas tu nak dapatkan yang karakter baru. Siapa yang karakter baru tadi? Roscoe function dengan Judy. Saya tak ingat lah. Walah Hustler tu. Black King Bar. Black King Bar tu item baru ke? Saya dah lama lah sangat tak main. Dah agak dah kat situ. Dua hero Z skip season. Memang lama gila dah tak main ML. Kau apa? Sebab Siapa duk keluar tu? masa Z suka main, pasal tak ada orang ajak Z main, pasal Z berhenti lah. Z main kalau orang ajak je. Tapi yang ni, ya diorang ajak. Tapi itulah Z tak update lagi semua. Nampak dah. Ramai tu. Dan kalau Z main pun nanti tak nampak sangat. Apa ni? Welcome to the stream. Oh tu Dota. Faham? Dah salah korang ni. Dota salah game. Aku assist tadi. Jangan corak dia kat lidah tu. Lepas tu nak dapatkan karakter baru yang corak kat lidah tu. Siapa? Cari ya. Ya, tak ada tak kapal 79. Hilang. Kali ada seorang. Gambare, hulala. Tengok member kita terlari. Saya tu dah seperungat dah. Alhamdulillah. Ni husband sila. Husband. Payung.
My husband. Ini birthday dia. Cakap happy birthday dekat ayah tu. Happy Sebab birthday. Tahu dia. Ayah, saya kat sini. Kepam. Sekejap, korang tak boleh dengar? Apa je lah. Hello. Tak dengar Tak dengar. Oh, sorry. Tadi buat push to talk. Oh, tak tahulah, tak dengar. Sorry. Mana taknya. Saya tak tahu apa. Dekat sangat tu MM. Ada, tak percaya tu husband Z. Husband lah. Kali ada jenis dekat dengan orang senang tau. Husband. Jenis skill. Tak, kita orang dah berapa tahun dah? 2 tahun kot. 2 tahun, 3 tahun macam tu bersama saat ke pump. Tak ada. Let's go push to talk. Z push to talk sebab ni. Aku kacau dia je sebab dia tak target kau tadi. Z push to talk sekejap sebab dia orang tengah main ML. Dia tak nak kacau. Tak ada, dia nampak dia tengah sedia second skill dia. Dia kalau Nampak kita dia. minimizekan Discord tu dia memang tak detect. Kan. Tak detect. Hello. Respect kau tu. Tak dengar lagi kot. Okay Dan. Macam tak je. Dah. Tunggu buka. Macam tak dengar je. Cerita John, tak apa, it's okay. Tak apa, kita ada AG. Hari ni kita akan main a little company with Shinogami, Flame 4DX, Big Mac, Akif, Drag, AG, Haru. Haru on the way, dia tengah atas motor. Kanan tu. AG dia kata dia lambat sikit tapi tak tahu kat mana. Sekejap dia tengok WhatsApp aku. Tak ada buka WhatsApp kat sini. Lah. Bimac tak boleh join. Kenapa Bimac tak boleh join pula ni? Bimac gigit dengan Bimac. Weh, diorang paksa. Separuh je pun kau. Oi Kalia. Apa alasan Bimac pula ni? Ali Bimac kau tahu Bimac yang plan benda ni. Kalia, Lepas tu dia tak nak join. Kalia. Strengthen Bimac. Sepati Bimac. 2000. Kepam. Alah tak dengar lah. Tak boleh lah push to talk. Kepam. Kejap ya. Tak apa lah. It's okay. Oi jangan mati oi. Gambar dia. Main dalam bush ni. So Aku dah Mino takut tu nak pukul. Sekarang ni aku kena jaga sebab Harley dengan ni dah start target aku. Baru tahu Dia orang tengah very hard game. Tadi ni nice game. Ni hard pula. Hard. Bimac nak cek Giant dan pergi makan dengan Giant ke? Sekejap Katu mana Katu? Katu masuk lah orang punya ni. Mati. Discord. Jangan MM. Alah ada. Atas. Welcome. Korang push je Mino. Push je Mino. Aku jaga ni. Apa yang Ni Mino? little ni. Lain macam. Sabar Little Tak apa. tapi mod ML. Jangan Mau risau. mobile. Lain dengan Little ni. Weh, Aku main tak ajak. Tak ada Little lepas ni. Kau nak ML lepas Little. Dah. Gigit saya kata. Kesian Akif, Bimac, Z. Aki. Akif. Lepas ni kod Vin. Afif. Wah, nice. Victory. Comeback siap. Epic comeback. MVP jangan main-main. Kangkang MVP. Kau dia tu. Kangkang. Kau kangkang ke? Bukan Bukan suka kangkang ke? Sekarang Z dah invite. Saya tak ada dalam Discord. Tak start lagi Miska. Sabar. Lobby nak flame ke Katu ke Gami? Z. Okay. Z tak boleh. Z internet slow. Tak ada anak Z kak. Tidur dulu lah. Tak malam. Kata kot. Kata. Jangan on tu. Apa nama tu? Model apa tu? Z tak. Yang kod Z bagi tu tak ada skin. Jangan ubah-ubah Gigit yang Tak ada skin. tak ada skin. Tak ada skin. Alah, kami yang kata jangan skin. Jangan pukul kau. Faham. Alright guys, kita akan start kita punya little company. We are going to play little company with a few friends, which is Kami-chan, Gong. Haru,
Flame, Drag, Big Mac, Akif, and Kon Kanto. And AG also. Tambah satu lagi Kang. Apa gong. Nak buat stream together? Siapa stream? Suruh dengan Elliot. Dia ni curang guys. Oh, sorry. Tak, dengan Ayato lah. Ayatul lah, bukan Elliot. Saya Suruh dengan Elliot. Keset. Geli pula ayat tu. Keset Elliot. Alah, diorang kata gila-gila. Ya ke? Kalau lelaki boleh gila-gila. Kalau lelaki kurang lucu. Kati je. Kau ingat hang, kau ingat abang. Kurang. Jangan perempuan jangan gila-gila tacut. Sas. Saya innocent. Sekejap nak setting sikit. Ni salah sangat. Kalau kata diorang gila-gila. Z 2005. Jauh sangat tu Miska tu. Sekejap Miau. Doraemon. Bukan. Nak kami apa? Risau kadang. Tu siapa punya lobby ni? You are invited to join Shinogami on stream. Yeah. Deny. Sedih. Sedih hidup. Tu pasal sedih lah si kena reject macam ni. Siapa lagi stream? Kau tu stream ke? Kenapa dia kata, oh no, you're not invited to this integrated session? Pula dah. Dah kenapa pula? Select pula benda ni. Kenapa pasal? Sekejap. Select. Jangan korang Zee tengah setting. My video yang cucu mi akan kepam siapa? Sebab Z kan Z. Bazi easy. Ya, Z kan Z. Apa yang maksud ni? Oh, dah bilang sudah. Tasakta koko umbum ya hakuna matata you nomor perichen. Hai, lambatnya mod ni dia loaded. Astaga. Ni yang lama saya pakai yang mod lama je. So dia tak tahu. Update je. Dia updatekan je. Kau tak kepam. Korang lagi kepam. Tapi dia kepam. Dah rasa. Sekian. Hey, since when? Siapa? Craig? Subscribe. Siapa ke? Zee tak boleh. Siapa Craig? Siapa Craig? Mana Zee? Zee hari tu repo macam apa? Aku pula. Kato. Apa tu? Bimain jap. Zee mainkan. Gambi tengah busy jap. Apa benda ni? Bimac ni. Ya, clear apa tu? Kira apa tu? Zee tak nak tengok itu. Alah, diorang kata gila-gila. Banyak kena tengok kat sini. Ya Wait, drag. Boleh lah guna sodium. Kalau lelaki kat boleh ni. gila-gila. Terus approach. Sikit kurang lucu. Kati. Kau ingat hang, kau ingat abang. Ada tu klip dia. Oh, gila-gila. Jangan Tengah perempuan jangan gila-gila. Tacut. Testing ni. Ni saya cik korang ni kurang lucu. Alah, diorang kata gila-gila. Lobby siapa ni? Invite please. Kalau lelaki Invite. boleh gila-gila. Lobby tu Sikit kat kurang hotel lucu. je. Bukan. Kau ingat hang, kau ingat abang. Bukan. Yang Salah kau je. Serius. Itulah si siapa klik ni. Aku lagi. Aku tak lagi. Kato. Yelah. Flame. Dia tak naik ah. Give up semua. Game guna auto movement kan? Ya, aku sangkut. Sekejap. Dah. Kau tengok skrin aku macam mana ni? Okay, tak balik semua orang. Kau tengok skrin aku. Okay, tak tu sekejap. Satu masalah. Faham? Dua, Aku tak tiga. dapat nak gerak. So aku tak boleh. Aku sangkut. Oh, F4. Aku tak boleh tekan escape juga. Alternate F4. Alternate F4. Dah. Aku sangkut. Aku tak boleh. Asal Ada problem dengan mod tu ke? Kita main vanilla guys. Ni semua salah Z. Z je ni. Dah lah, Hantar virus kat kita tahu. tukar tiba-tiba jadi ripo kan. Macam aduh, Dia pun ada ke mod ni? Z tak test dulu. Tak ada. Repo ada ke mod? Tak ada. tak ada lah.
Tak ada. Tak ada. Ada. AG tak ada repo. Tak boleh main repo. Kat Thunderstorm tak ada. Repo tak ada kat Thunderstorm. Dia ada dekat apa tau? Wolf apa? Akif. Dekat Dia ada kat apetah Wolf apa? Underwolf. Wolf. Oh, Wolf. Wolf. Tapi Thunderstorm ada lah. Ni ada orang nak tanya Z tu. Tanya apa? Tahun ni puasa penuh tak? Alhamdulillah, saya perempuan. Soalan dia. Kalau kata bagi klik. Mod bug ke? Macam mana? Apa jadi dengan mod tu? Bagami tak boleh buat lobby. Kalau buat lobby, bila nak invite orang tu tak boleh. Nanti Steam dia mengebug. Aku dah tengah bug tadi tu. Aku tak dapat gerak. No. Dia suruh grab apa? Aku tak boleh nak tekan. Dia suruh buat Grab ke? Bukan grab Na. Yes, yo. And a very day. Tak test. Kepam, Tak lah, dia lupa banyak test. Kepam. Kepam tu apa? Right, kepam itu Gami. Anak korang lah, buat mod. Mod problem tau. Z pun sama kak. mod problem. Z. Bug ke? Memang bug. Oh ya, detail. Bak tu kat tumpang ke? Gong. Oh bukan. Yaki boleh main ke? Boleh main, tak boleh nak invite. Dia dapat invitation. Buat masuk Aziz. Happy New Year. Ada dekat sini lah, dalam ni je. Ada kod baru ke? Tak tahu mana bug. Dia pun tak tahu. Banja letak mod banyak player je lah. Puan je letak mau banyak player je lah. Tu je. Baik ni tak Which one? I don't know. Korang buat. Kata buat. Yang mana satu yang mod banyak player tu? Mod company A mod to allow player to join after the game started. Like company pun okay ke? Drag company. Drag company drag. Lim, aku tahu lah kau ada nama kau kat dalam Genshin tu. Nama tajuk Genshin untuk version 5.5. The Return of the Flame. Wah, aku macam The Return of the Flame Terbalik. Yalah. Ya, apa nama? Aku tak boleh. Day of the Flames Return. Haji ada? Itu dah try dah. Apa? banyak kali dia kena. Z mati banyak kali lepas tu aku pun banyak kali kena tinggal seorang. Aku kena campak. Okay, Gami ada option. If kalau Gami punya mod ni tak dapat juga, kalau ni tak dapat, Kita blame Gami. Main apa? Repo. Repo. Repo Repo ada mod dia. Repo tak ada mod. Ada lah. Ada. Oh, Kalau tak dia ada. complicated, susah. Dia tak ada lah dekat Arto Modman, kena pakai app lain. Aku check Aku dia. dah install lah. Anda ada dah tu man. Ada.
Potong Macam mana nak cicak. main repo? Kita 7 orang je ni. Meja repo tanpa kartu. Kan tak ada repo masalah dia. AG pun tak ada. Kalau salahnya main little lah. RM20 je. Buat baru je lah Krik Nu. Belanja. Baru. Belanja. Ke kata dah buat dah mod baru. Sisik. No. Sisik. Saya dah bagi Mana option. tahu weapon? Lame. Apa? Kat Reaper pun ada juga mod mimic tu. No. No. Dah. Asyik. Kenapa ada mod Z yang ni ada jiggle fizik? Mana saya tahu saya ambil siapa ni. Kenapa? Kejap, aku tengok mod ni ada jiggle fizik. Ha? Bukan Z. Apa tu sini? Bukan Z. Saya ambil mana salah seorang punya. Lepas tu Z buang Z punya je. Itu je. Saya innocent. Tak ada apa-apa. Ahem. Ya. Tak, mana Kato tak masuk-masuk VC lagi ni. Masalah dia kena masuk Discord dulu. More. Aku try tengok aku buang mod satu. Siapa-siapa. Semua pakai mod dulu. Kau try je mana-mana. Ni Jiggle physics tinggal plug mana in. Dependency for adding jiggle physics to cosmetic. Okay, okay, selamat. Sangatlah memahami. Jiggle physics to cosmetic Z. Dia meletak. Bukan. Sumpah dia ambil orang punya waktu ni. Z tweak sikit. Dia tak tengok pun semua ni mod. BMAC. Tacut. Aduh. Very tacut. Dari tadi aku tengok kartu keluar masuk gitu. Kau pasal Hakim pun sama. Alah korang. Ada mod yang problem ni sebab tak boleh. Sebab ni my screen. Dia suruh grab juga. Ada something broken. Grab buat. Grab Z. Dah ni. Yang ni tak boleh. Mod ni tak boleh pakai. Tapi mod apa yang problem ah? Itu masalahnya nak kena cari ni. Disable semua. Memang aku ajar Risau. Fortnite. Aku macam tak nak. Nah. Aku nak main little. Dah lama tak gitu. Dah main belum Eji? Sekejap. Mod ada problem sekejap. Maria, saya lupa nak test. Belum Eji. Saya dah lah bangun Korang ada tidur, problem. buat kod, rasa saya tidur balik. Kau mana kami? Aku pakai kod yang ni ada dekat dalam VC ni. Tapi tak boleh juga broken. So Okay. Banyak broken ni. No, sebab yang Z bagi kod kat aku tu, dia sebenarnya dah ada dah banyak. Yang lama punya. Dia update je. Siapa suruh update? Siapa suruh update? Aku tak update. Ya. bagi Kato repo. Terima kasih. Bagi duit lah. Terima kasih. Alah murah ke, RM3 je. Pesen sangat lah. Bagi duit. Terima kasih. Kumpul RM2 seorang. Ya aku buang apa nama ni company cruise. Cuba try. Cruiser. Sebab dia merah tu. Oh dia picit kan. Dia tulis kat tadi kan. Maybe. Cuba tengok balik. Iji buat apa tu Iji? Patut standby dulu tengok boleh ke tak bot. Apalah. Saya lupa. Oh, apa so? Pukul 9 dah start main little. Test pun tak ada. Apa semua tak ada. Dah lah, saya cancel lah stream ni. Bye-bye semua. King dia buatnya. Bukan Z yang letak. Siapa yang letak? Lewat tutup. Minecraft dah update by the way. Minecraft dah update. Ha-ha. Tapi tak aku tak update pun tu RAM tu ke 21.5. Update. Esok tak boleh BMAX je dah tak ada. Esok dah meninggal. Arwah kepam orangnya. Esok tak ada dah. Dia nak Thank you. apply balik kampung lah. Balik
lalu lah. Tak nak dah install balik. Sama lah kata meninggal. Sama meninggal. Masih tak boleh lagi. Hai. Disable je Yang lah kau semua. masalah dia. Disable je lah semua. Aku rasa lah Minecraft punya new update ni like the worst tu. Useless gila update. Dia lebih kepada macam kosmetik je dia tambah. Ya. You know what? Aku tutup jika fizik. Dah tadi hang on tu kenapa? Jester but scary. Tutup. Kami takkan soal apa benda jiggle-jiggle. Tak. Tak masalah yang bukan je tak? Oh, aku nanti raya seminggu dekat Pahang tu. Let's go. Seminggu je. Seminggu je? Iya. Asal seminggu asal tak setahun. Ni Balik hang. macam. Setahun. Enemy skin disable. Minggu depan aku Semua. cuti. Aku cuti 2 minggu. Okay, tengok je. 2 minggu je. Diam Eji. Sayang. Iya, Apa khabar denganmu? Minecraft aku nak je Happy New Year. Kau punya jabatan betul tak? Jangan. Dah lah semua kayu. Lagi satu, kau buat banyak tanah tu kau nak tak apa? Kat belah. Kau sama je je. Nanti kod baru kita orang letak. Tak. Belum. Kita orang kena buat kod baru. Sorry lah. Alah bagi je. Kenapa? Twin Tower. Somehow. Tak tahan lagi. Aku kecil tu. Matamu. Umar Flame kan jadikan town hall. Dia lama yang tak main Lita sampai dia lupa dah kena buat apa dengan Lita ni. Ya, aku try masuk. Aku ada off yang tu. Saya off semua benda kecuali. Ya Allah. Jadi Bukan, awak tak cakap pun. Okay. Aku dah okay. Yay. Oi, dekat tu bagi kod, semua bagi kod nama satu ni. Kod mana satu ni? Sekejap, aku jika fizik. Faham? Jester back but scary aku off. Creepy girl aku off. Enemy skin aku off. Bagi kod lah, senang. Berapa. Ayu. Berapa. Enemy skin ada 2 Flame. Yang mana? Kau tutup je, nanti disuruh disable semua tu. Oh, disable all. Okay. Banyaknya mana kau nak tutup. Yo. Aku rasa sebab skin ni kot. Lepas tu aku nak type search Zikapam ada tak? Mana ada? Ni aku punya kod. Skin ni saya tak on pun. Skin lah. Skin lah. Tapi suit sikit lah, tak apalah. Asalkan dapat main. Saya banyak suit tu bahaya. Takut defect game jadi lagging. Aku nak copy, aku tak ada reply dah. Kenapa aku ni? Dah kato pula invite aku. Tak apa, kod tak. Pakai kod siapa ni? Kata ada bagi kod ni. Kod Tak kato. kod mana ni? Kita orang dah pakai kod ni. Tak kato. Kod siapa ni? Kod aku ke kod kau? Kod siapa? Host. Aku dah pening kan ni. Kod. Gami kata-kata putus Gami. Aduh. Dijawan, kejar. I choose you. Bukan. Kan eh? Stand besar, kecil, kod. Kata apa trade offer tu. Saya tak nampak. Yang kuban-kuban saja. Mana AJ? AJ tak masuk lagi PC. Dari, jangan. Dijawan, kejar. IG. Mana IG? Sekejap. Dia dengan ni. Masuk siapa punya ni? Aku tunggu je sampai dia invite. Aku dah jalan kod si Flame punya ni dah. Claim lah. Dah pasal apa nak ini invalid pula ni. Aduh. Siapa tu? Siapa tu? AG. AG kepam. AG kepam. Apa password? Siapa tu? Apa password? Apa password? Ha? Password apa ni? Data password ah.
Seorang lagi. Siapa jawab? Harap maaf, nombor yang anda dial tidak dapat dihubungi. Sila Aku kontak bukan lagi, customer Black. service Sama untuk le. lebih lanjut. Ai, kod dia tak. Okey, dah. Aku dah Kod invite siapa? Dragon MC. Kod film. Mana kodnya? Dah Mana PM dekat AG Mana sebenarnya. rupanya? Dia PM. Ya, Okay, bye. Okey, bye, Kato. Alah, Kato. Dah, Kato. Jangan lupa ajak ni Eji stream together. Gada-gada. Siapa dengan stream tu? AG Dengan negara. Ada. Gada-gada. Ada-ada lah. Mana AG ni stream tak nampak? Tu. Easy boleh kata. Buka kom. Mana Kato tak stream ke? Invite flame. Dia pegang berantai. Kau tak online, macam mana aku nak invite? Nombor yang anda dah. Nombor yang anda dah Online lah. tidak dapat Tak, dihubungi. kau tak online? Last online 8 week ago. Bapak lama. Lain macam. Oh, sekejap. Aku nak friend code kejap. Aku rasa sebab Steam aku kena hack hari tu kan. So, semua friend list hilang. Ni lain macam lagi. Baru ni. Nombor yang ada dah. Annyeong. Sorry, saya tak nampak chat sebenarnya. Annyeong. Eren. Asayo. Selamat Hari Raya, Eren. Kata stream. Lah. Aaron. Sabar. Aaron Aziz. Jangan buat Aaron. sangat. Ah, dapat tak? Dapat ke tak? Aaron jaga. Ya. Mana? Dah, aku dah invite kan? Mana dia? Tak Ya Allah. Ya Allah. Dia Mana apa sih? tengok. Dah nampak ni. Sabar, on the way. Oh, nampak Oh, lah. tu AG dah. Aduh eh. On the On the way. I'm on my way. Tenenenenenet. Ni. Hello. Dia boleh add dia. Masuk. Kepam company as person. Welcome to the stream. No, saya tak kepam. Anda yang kepam. Kepamnya Nama semua. pengumpannya. Lama je nak buka ni. Little. Mampu mengubahnya. Awal tu dari tadi. Awan. Betul lah. Awan-awan pink. Emote aku mana? Siapa Emote. korang tengok je awan-awan tu? Yang banyak mods. Banyak tu tu. Tutup ni. I invite Akib, Z. Zee, mana Zee? Aduh. Wah, tak masuk lagi. Dia tengah tunjuk dia punya info-info kod. Zee Ayolah. dah masuk ke? Tak? Ya Allah, budak-budak dah start Era berbual aku. dekat luar. Aku dengar tu. Kau dengar merchant aku. Kat tempat aku Bukan dengar aku macam lah. bom. Dia dah guna yang kod yang DMN yang baru tu. Aku juga kena. Ya. Kalau tak tengok Aku buat tu. Bunyi apa tu? Dah faham yang merchant tu. Nak raya. Ya, macam mana aku nak tutup lagu emote ni? Lagu raya. Bukan. Kan Selamat Hari Raya kepada na-na-na-na-na. Budak ada lah. Na-na-na. Alright. IDG. Lagu Wee. DG. Bunyi budak-budak. Diorang marah Z. Lagu raya Gen Z. Sekejap. Ni nak ajak ada orang. Siapa lagi tak masuk? Nak mute Discord. Bye-bye. Aku pergi Discord juga. Miau. Di depan. Zee, bye. Sabar on the way. Saya tak kepam. Semua kepam. Mana? Sabar je. Z ada masalah nak invite orang sebenarnya. Dia suka hilang Z punya ni. Ji, tutup mic Tak nak. kat Discord. Cuba sekejap Z tutup dekat sini dulu. Kau tekan button apa? Aku dah lupa. Bruh. Sebelah rumah tu. Christmas lama lagi.
Miau miau. Asal tip macam ni. Tak tahu. Eji mana? Nama Eji? Hashtag Jikepang 1, Jikepang 2. Tak apa. We can wait. Dengar ke? Allah. Ini siapa? Baru. Z. TB Mac. Kenapa tak boleh nak? Track. Flame. Hazi. Akib. Jangan lupa. Dah invite dah. Lama tak dengar lagu ni. Ya Allah. Untuk muzik ni kita nak kena tu pula restart. Kotak je aku nak restart. Bukan dia tutup itu je ke? Tengah ni buat profile balik Eji. Tak apa. We can wait. Bye. Mall kat apa ni? Kedai RM2 punya ke? Yes. Mana ada kedai RM2, kedai RM5. Daisy lah Z. RM5. Silap Z. Z mute jap dekat. Z. Discord Z. Z mute dekat. Kat game. Dekat game jap. Dah invite Akif dah. Ya Allah. Also mute Discord. Sabar, tengah cakap dengan AG. Kita bagi semua masuk dulu baru Z mute Discord. Jap. Alhamdulillah. Dekat game still tak mute ke? Dah. Astagfirullah. Ada orang bakal macam ni kat luar kan? Boom aku dah. Apa ni kau? Dah lama tak main Little ni. Bimek DJ. DJ. Makan Daisy. Kami pasang itu bola kami. Okay, underwear. Alright. Goodbye. Don't Rickroll lah dalam sini. Masalah lagu Rickroll tu sedap. Kenapa orang Rickroll? Haji. Tak boleh. Tak boleh. Supaya orang dengar lagu sedap. I never understand Gen Z. Macam ni. Sorry. I'm the old Gen Z. Gen Z. Habis ang apa Gen Alpha. You know that if you guys marry and have kid, your kid is Gen Beta, kan? Beta. Dah bukan Alpha dah. Meta Facebook ke? Bukan Meta, Beta. Oh. Your kids gonna be Gen Beta. No. Alpha dah tak ada. Alpha dah habis. Alpha tapi tak Alpha. Kereta Akib Alpha. mana Akib? Tu lah. Akif. Dia dah ni dah. Lepas apa? Lepas beta apa? Alpha. Akif dalam tu. Dah. Silon. Oh, AG. Halo. AG dah masuk. Okay, saya mute dulu. Halo. Alpha, beta, gamma, epsilon, Darah ni muka dia. Mute AG kepam. Zeta. Halo. Halo. Second season. Baru drag checklist. Z ada, BMAX ada. Halo. Kepam ada lah. Mana Akib? Seorang lagi last. Ni. Tak nampak. Dah. Jom. Mari kita start. Okay guys. BMAX, buka mic BMAX. Bimek. Mana Bimek? Gong. Siapa? Ni AG. Kenapa hang masuk penjara? Gorgon. Maaf, jangan takut aku. Ya Allah. Siapa tak masuk lagi? Nagami. Siapa belakang Kato? Z tak masuk lagi. Saya kat sini kepam. Mek. Takut, semua takut. Rayman, Wario, Naka, Luigi. Mario tak ada Mario. Wario. Oh, Mario. Sana lah. Tak ada kot. Luigi. Skeleton. Ni siapa AFK? Tak tahu FK. Dah tak nampak nama. Bimek. Ni kartun ni kat ujung ni.
Takkan. Sekejap kita tengok setting jap. Kita join kat Tengok aku. Ya. Need to change. Ada rasa yang F2 dia tukar tau. Too If many you cannot defeat emotes. them, join them. True. Darah semakin je. Cute. Berpusing-pusing. Ya, aku tengok. Saya big fan lah korang. Macam mana lah fan-fan. Siapa tak masuk lagi? Dah. Z. Naik apa ni? Dah ah. Rosak. Drag ada yang drag. Flame. Ni siapa? Haru. Daud. Mari. Wih, Eji. Touch it. Alright guys. Lama tak main Little. Mari kita tengok apa yang ada kat Little ni. Tak siapa lagi letak jika fizik lah. Ini kan. Ni yang malas ni kalau Little dia lambat je. Ripo. Eji bila nak beli Ripo Eji? Eji Lama no tak main. kan. Eji bila nak beli Ripo Eji? Oh, lagging aku. Belilah. Oh lagging. Dah Little ni game dia dah lama tapi Best lah. Menari tu. naik jangan torchlight. Mari. Nak buka lampu ah. Semut berkawat. Kenian. Semut berkawat satu-satu. Hurra, huri. Aku boleh lari tu sambil emote. Drag. Alah member tak mute dekat Discord. Tak apa, aku ni lah boleh. Halo. Kenapa? Siapa yang macam orang situ aku boleh ni lah kami. Boleh apa tu target mic aku ke atas. Kita boleh terus. Ya Aku dengar bom apa? Bom. Aku nak pijak. Aku tak nak. Tak ada. Kuro tak ada. Kau tak kuro yang suka pijak. Agak what the heck. Oh ni depan ni. Alah, tak ada benda kat sini. Lompat je lompat. Pijak sih. Oi, tunjuk aku Dek. Dek. Asal jadi seperti Macam mana nak toggle lampu cepat sikit? Ngami ke pam. Toggle? Macam mana nak toggle lampu dia on lah? Dia left out je. Kenapa nak mati? Kenapa mati ni? Dia boleh breaken. Macam mana mati? Breaken. Pada dia tercabut. Aku rasa makan kepala. Break kena? Oh. Dia tak ada apa-apa. Oh, masuk emergency kot. Kosong ke? Kan? Semua Ada kereta. Oh, ada kereta mini. Mini car. wow. Nak bawa ke ni dulu ke? Oh, handful. Dibawa ke shipyard. Wih. Alah, ada makcik ni. Terbang-terbang. Apa benda aku dengar? Sekejap, mana lah jalan? Dengar something pelik. Janganlah, lah Glitch sudah. in your eye. Tolong. Oh ni makhluk ni ingatkan benda tadi. Tolong. You are Kita my kat friend kepala now. Z. Jangan Z terbang sudah. Tak lompat, tak lepas. Ni lepas ke? Lompat. Lepas. Wih. Pukul dia please. Macam nak ni pukul? Macam mana nak ni? G kan? G. Ya Allah, tak ada kepala takutnya. Kau ni memang terbang kena kipas atas batu mati. Faham? Hey. Hey G. Ada benda ada kepala tadi.
Jom. Jom masuk lagi. Mana emergency lah? Lead the way, please. Mana lapor aku? Yami? Emergency mana? Tak ingat. Kalau tak ingat, bapak ingat. Aduh, pakcik besar ni. Kenapa dia attack Zee? Kenapa dia serang aku? Kenapa pasal? Aku tak berlari. Ramai je. Dia tak ada nyawa ni. Ui, ramai oh. Dia- 3. Kita kena ramai-ramai baru dia takut. Kena ramai. Banyak no, ada 2 ekor belakang tu. Oh, patutlah. Dia tu lebih ramai ni. Dia jangan shoot. Aduh. Aku gerak dulu. Aku nak mati. Aku tengah No. gerak dulu. No. Dia nak meninggal. Dia nak meninggal. No. Mana Zee? Oh, Zee tertinggal Zee punya lampu siap. Dia sampai meninggal ke? Hampir meninggal. Tak tahulah yang kat luar tu. Aku mati je. Dia meninggal ke? Asal kat tempat kita. Ada seorang depan pintu mati tadi. Aduh, pakcik EP. Oh no, Pakcik EP. Dia kalau tak ada barang je. Oh, breaking. Banyak ni EP. Yepi. Maybe balik is wise cingkut. Dia tertinggal sini lampu ni. Gami? Ibu tak ada lampu. Sini. Ada ni barang? Sini. Sulutan cahaya. Ya, sulukan untuk kita orang Mana lampu kau kan? terjatuhkan. Lah. Nak tembus sikit lagi hilang lampu. Tak ada barang, kosong. Scan. Aduh. Oh no. Aiyo. The enemy je banyak. Our item is no. Tengok skilling kau ada Bracken. Minta nanti dia betul-betul datang kerang sana. Alah, anjing pula. Anjing lah. Lepas tu kita nak buat kat sini. Alah, korek Irki. Ping. Tak ada tempat mana lah. Balik aku. Terkejut aku. Jom. Dah kau apa dah ni kat luar? Jom balik lah. Keluar. Balik lah. Tak ada barang ni. Macam bayi. Ni ada lampu. Tempatan dah roboh. Kena lalu bawah. Astaghfirullah. Semua benda ni ada kenapa? Teleport please. Dalam perut teramai bawah tu. Okey tak?
Dasar lo. Balik. Tak boleh. Risky nampak banyak benda. Nampak banyak. Sebab orang kami ke? Siapa? Aduh. Ada kena tinggal ke? Lagi tinggal ke? Apa kau tak bayar kat sini? Ya merok. Kepala siapa hilang ni? Tak tahulah saya punya badan. Akil dengan Bimac. Kena makan kepala. Siapa kena makan tadi tu? Okay, Jiro. Bye-bye. Waalaikumsalam. Tu lah terus nampak worm. Baik Ziggurat tak berhenti tadi tau. Kalau tak kena makan sekali Ni dengan ada lampu lagi sini. Tak lagi ada anjing. Lampu sini. Itulah pasal. Gami nak je nak menjerit tau, nak trolling. Kata kepam. Ni kita dah request untuk join host tapi dia tak tapi dia reject. Aduh. Aduh. Aku anjing Dah tak semua baik. tadi tanya nak guna siapanya. Dia dah request sim tiga dia tapi dia tak Yang awal lah tu kau. Ni ke stream ke? Sabar jap. Baik sikit Mati awal apa ni? Abang pun Kami accept friend request Steam. Apa dia? Siapa? Request kat Steam. Kenapa? Cuaca air tu ni kan. Dah kau belum accept. Lah. Ya. Dah jom. Banyak orang tadi ni. Anime. Banyak orang tadi. Sangat. Siapa tak ada flashlight ambil sebelah sini. dekat luar. Anjing jayinnya. Anjing ni berapa ekor? Aku berjalan kat luar, aku ingat tengok anjing tu aku macam confused. Apa benda tu? Aku tak boleh letter jadi confused. Kata ni dah kenapa? Nenek. Sedia. Dah. Saya sedia untuk meninggal. Let's go. Dah kasut siapa siap? Oh kasut ni. Kasut try. Kenapa TP aku? Tolong. Sekejap. Memory. Dia buat sama, ada Mans. Alamak. Ada mame. Mans Wee. Nanti Titan yang risau. Jojin. Jom. Di bawah tak flashlight. Let's go. Right, anak-anak. Shingeki no Kyojin. Siapa yang bawa anak tu? Anak terbang-terbang. Thank you. Mamma mia. Keluar. Ni drag. Monya-monya dia. Dia barang lah. Aku yang mimik tadi. Pintu tutup tiba-tiba bergerak. Wih, ada fuel cylinder tak nak ke bawah. Di berita buruk ada breaker. Janganlah. Tak, Z untuk dengar suara Z tahu masalah dia. Ada echo ke Z buka? Echo ke? Oh, Z buka echo Tu. Hai. Oh, ada kunci. Kunci ke hati awak. Kan. Cia. Tak ada. Dalam mati. Ada monyo-monyo. Mungkin satu lagi ke? Ada barang banyak. Mana?
Tak ada barang dah. Ada monyet. Ada monyet. Mana sih? Hello, sini. Janji nak hantar barang. Kalau Lee ingat jalan mana jalan? Hello. Hai. Boleh dengar je? Aku tak dengar. Hai. Mana jalan? Tak dengar Gami ni. Dengar. Mana kami? Rasa siapa yang bisik-bisik tu? Ke sini. Aku tak dengar. Kan tak dengar lah. Try cakap. Oi. Ni kenapa ni? Dia boleh meletup jaga. Siapa bawa? Oh ni ah? Ni ah? Sekejap. Nak bawa terus ke? Nah. Bawa lah. Monyo. Tu apa bunyi siap? Hai. Akif eh. Ada apa-apa je. Tak ada. Lah. Tak ada banyak kan. Kalau tak salah pintu exit lagi satu belah sana. Jom. Mana? Pintu exit belah belakang sini tapi aku tak ingat mana. Tapi memang area sini. Tak ingat, mesti tak ingat. Jeput tak ingat masalahnya. Ni kot. Betul lah. Ini. Halo. Ada apa? Oi, hello, welcome to Bunyi the apa stream. tu? Apa khabar? Berbuka apa petang tadi? Bunyi apa tu? Gak tahu. Ada lagi tadi kat atas jalan. Tapi kok korang tersesat. Manya. Kunci. Siapa ada kunci? Gami tadi ya Gami? Dah. Ya ada spike. Oh, belakangnya mana kot? Oh, tak sampai dekat. Macam tak turun. Okey, turun. Oh tak apa. Akwi. Alright. Alamak. Nino. Sini kan? Nino. This one. Sini ke belakang? Kalau lalu Gaminya jalan tadi. Skill issue. Saya Anjing. Buat kali kedua je. Kan? Masa kami cakap anjing tu betul-betul sebelah Hazi anjing tu. Pak, aku nak gerak tak boleh. Dia gerak.
Tumpang. Ada ni. Cepat. Anjing sudah. Ada anjing. Terkejut jauh aku ada lah, anjing. dia dah caw. Depan dia gila. Anjing dah Kat tu. Jauh dulu Kata tak tahu. Terperangkap ke? Akif mana Akif? Tahu dia. Akib mana Akib? Tadi dia ambil tu. kat sini. Dia ambil radiator. Sudah ada gila someone. Anjing dia, aku rasa dia camping dekat pintu rasanya. Aduh, asal lagi tutup pintu aku nak masuk macam mana? Kat luar ke? Aku kat atas ni. Spin. Aku dengan scope. Semua telik. Gelap ah. Uish, masuk lagi. Menarik. Dia terperangkap tadi. Ah, Ada babun. Anjing aku tak nampak. Spin. Bukan. Teleport. Tak short form kan. TP lah. Meow. Anjing. Meow. park. Kong. Kau macam nak main kerja-kerja dengan anjing ah? Ya. Sebelum tu ambil tu, shovel. Comel tu kereta ni. Shower tu mati. Shower tu mati. Brum. Shush sikit. Astagfirullahalazim. Sepah. Dah jumpa juga hang yang benda tu Special tak dalam ni. Aduh, comel je kecil-kecil. Comel lah kereta. Anjing. Tak boleh main ni. Tak ada pun. Kau tahu anjing tu stuck tau kat bawah tu. Ya kot. Biar je di stuck. Kau nampak dia berasap-rasap. Tak ada lah. Ke dia kejar babun. Mungkin kita babun lah. Tu ada sana. Bimek meninggal ke? Ni aku pandang ni. Aku pandang dia dekat sana. Benda siapa ni? Akif. Silau lah. Patutlah orang tak tahu punya. Dasar kau have mimik dengan bayi banyaknya. Dengan bayi. Dia babun nak lawan ke? Nak gaduh ke? Banyak mimik. Bimek mati ke tu? Bimek mati ke tu? Kau rasa? Ya. Dia kata dasar call head mimik dengan bayi. Tak, jangan TP dia. Tu mimik tu. Oh. Kato je, kato. Kato on the way. Hati-hati nanti babun masuk ke? Banyak dia barang. Pisang. Banyak barang situ. Babun. 2 ekor babun. Tapi dia tak boleh lawan kita. Jumlah kita tinggi lagi. By one lah meh. Tengok sikit. Yang bawah tu boleh survive tu. Anjing tu. Ada anjing. Anjing. Shot tengok tu. Dia ada babun. Kapal standby anjing ada wait. Dia follow Si kata. Gami tahu tak? Ayah. Kita naik atas lah. Anjing tak bawah kot. Biarlah bawah, jangan naik atas. Siapa seorang lagi? Ada lagi ke? Aduh lah. Aku nampak ada lampu siapa? Mimik. Aku rasa mimik. Bimiknya mimik ke? Serius lah Mimi. Dah masuk. Aku happy dengan baby. Mimek join aku ke? Pipi. Ada orang lagi. Tadi ada orang kan? Aku tak dengar Gami punya sound voice, tak dengar aku dia. Susah. Dia kat atas tadi. Pelik kalau korang tak dengar suara. Zee dengar suara semua orang.
Kecuali Bimek ah. Bimek Aku tak tahu. Dengar je. Aku dengar semua. kecuali Semua Bimek ah. ada, tak ada yang muted. Dasar collect mimik dengan baik. Ombo. Flame, kau dah check ni, cakap dengan Flame dah check ke sound volume tu? Oh, Sound Mimi volume ada Ya delay. Bimek. Ni tak boleh bawa kereta ni. Kereta ni lagi, aku rasa lagi better. Ni lagi stabil. Dengar? Sedia. Doctor, you're cute. Risau lah diorang ni. Abur. Kat mana ni? YOLO! Ya Bimek. Wow, daging. Oh, tempat ni. Tempat menarik eh. Ini terus sini. Ke mana, ke mana? Nak YOLO teleport je. Mana boleh? Dua-dua jalan boleh. Dasar wow siapa? Betul ke tak aku lalu eh? Dasar. Betul. Aduh, bam. Tak ada. Mana? Tempat aku lagi itu. Oh, ni. Jom Bimek. Oh, tempat ni. Allah, Eji terkejut aku. Yeay, aku suka tempat ni. Terkejut aku. Apa tu? Abdul lagi. Ada tarik. Tak ada apa-apa. Mata kan. Ada bunyi aneh, bunyi apa tu? Ada tarik. Mana? Bang. Oh, itu barber. Baba. Barber. Betul. Barber tu karakter yang macam badut yang pegang gunting. Oh tu. Dia gunting rambut kita. Korang, Akif jumpa benda best. Apa tu? Apa yang best? Allah. Wih. Hah? Serene, it too shall twerk. Kereta mana ya Allah. Lain macam. Serene, it too shall twerk. Apa ni? Aku dengar. Aku tahu atas tu Ceron, bawah tu siapa? Dia dengar twerk je. Serene, it too shall twerk. Aceron dengan ni Black Swan. Black Swan. Just serene, it too shall twerk. Aku Lah. Jom. Lepas tu kita nak buat apa? Ada spike. Barang letak dah luar. Oh tak. Ada orang main radiasi. Oh ada exit. Asal lagi ke? Oi, Ya Allah. Kredit lah. ada ni main. Macam diorang dah pergi dah sini. Bimek. Tak ada apa-apa Bimek. Halo. Ni ada mic. Jangan Bimek, jangan tekan. Korek. Jap. Korek. Mana? Mana? Ni, tempat penang ni. Aduh, patah kaki aku. Pakcik kuat hek. Pak ni kau hit. Tu. Lebang nak nombor bang. Apa yang korang balik dulu? Baru je. Barang. Okay, bye-bye. Wait. Siapa last kali tak tahu. Bukan aku. Akif kena. Sakit oh. Betul mau. Kita. Share image. Laju, lepas tu drop. Gili. 1, 2, 3, drop. Sakit. Ibu anak ni. Ada bunyi aneh, bunyi apa tu? Aku dengar tu. Oi. Mimik. Wait. Siapa dah cuba? Tolong.
Autopilot. Hello. Dia tak ada jawab. Ada mimi situ. Tahu pasal. Tanya Kato dulu sampai kapal. Aku masuk kapal, aku tengok kata tu dia makin mati. Hilang semua barang siap. Hilang dah semua. Dah lah, habis lah company marah ni. Dah lah kena ni. Kena combo sia. Triple kill berapa kau? Salah dulu lah. Bukan triple, penuh kill weh. Sedih lagi. Kapal weh. Aduh, kelin tu kapal. Kami tengok Agak jalan kapal yang akan selamat. Dah lah, saya nak bos makan saya boleh tak? Bos makan saya. Buat apa jual diri. Jual diri bos. Jom. Battle Royale. Jom. Bawa ah. Saya nak Okay, tumbuk lah. J. Battle Royale. Tacut. Benar Cik ada orang tak join. Aku yang mati dulu. Lari. Sini. Au. Oi. Meninggal lah. Dia meninggal ni. Jadi memang saya dah. Kami ke mana je? Kami tak ada ni. Hai Hara Manjeng. Welcome to the stream. What's the photography monster? I don't think there is. Is it a mod? Kami main senjata. Dua orang main senjata. Tak acik. Dua orang main senjata. Tak ada. Kena keping sia. Penipu. I don't think we take the mods. No, we don't have that mod, I think. No. Apa ni hidup bawah? We kind of lost all our item haram, so we just battle royale each other. We got no money. Habis we lost already. Haru lagi. Bahaya haram. Dia dah low HP. Let me shout out to you. Aku ada soalan. Kenapa korang dah tahu ada mimik, apa korang mesti pergi ke kapal tu? Tak, kena kejar. Kita tak ada stamina. Aku cuba nak selamatkan Haru, tapi aku fail. Masalah je orang semua tu ikut. Kenapa? Saya innocent. Kau pun what the heck? Dia sebenarnya nak naik atas kapal atas lagi. Aku tak tahu datang kata je muntah kat aku. Oi, Haru. Oi, Haru. Memang hidup. Dia punya lari diri doing alright. Just start my first day streaming. Let's go. What? The heck? The heck? Aduh. B-Mac, you teabag. Why you teabag me? B-Mac semua. Dah asal B-Mac teabag. Dah jual B-Mac jual. B-Mac lagi jual semua. What you streaming there, Haram? I did saw you streaming. B-Mac, cuda-cuda tibet orang, B-Mac. Dah, bunuh diri. Dah, cepat. Sudah cukup tibet sih. Salah. Dah, sekarang tibet. Tak ada B-Mac. B-Mac, Mac. Kau B-Mac. B-Mac, jual B-Mac. B-Mac, ya Vero, stop looking at my body. Stop. B-Mac.
Yami Robin Mac. Tak ada kerja member tu. Saya ada confession. Saya pakai mask dalam kapal tadi. Dasar katu. Memang. Aduh, kenapa semua mati? Kau dah harga dah. Kucing lah katu. Ada tengok balik klip. Aku masuk waktu aku tengok. Oh, kata. Oh, kena sekarang. Aku nak samakan. Fail. There's too many Mimiko. Strange Nova dengan F7 apa? What is Dan F7? Sorang-sorang pergi serang kiri. Itulah. Tak innocent. Kan tak nampak muntah tu. Wait, let me change my... Aduh. Memang dah latih dah tahu je kau. Siapa nak host? Keluar. Masuk balik. Keluar. Aiska. Siapa host? Bye-bye, saya kelas dulu nak tidur sebagi ada kelas. Wah, awalnya. Awalnya. Kelas apa? Awalnya kami. Orang nak raya. Minggu last kelas. Ngai raya. Ambil cuti je lah. Bimek lah, tibek. Kaki tibek ke? Cakap lecturer tak tahan nak raya. Tak cut. Pula. Tak cut. Okay, thank you Aki for the game tadi. Siapa ni? Re-invite. Siapa host? Dia bukan host. Aduh. Z. Anak. Kami host please. Thank you. Yeah, Shinova is a PP game. Yeah. I saw my friend play PP game. Z nak main Stinova. No, I don't want to play Shinova. I'm too lazy. Kenapa tidak? Cause Shinova is just like Lazy main. Overwatch semua. Malas. Apa itu malas? It's the same kind of game. Hi Ita. Happy little. Lain. Thank you Ita. I know it's lain. Tapi it's the kind of same. Invite. Invite lah. Itulah siapa host? Siapa host? Kata boleh je. Kata? Tak, masalah Katu tak dalam VC ni. Katu. Siapa dengar kat stream si? Dia tengok stream tak. Walau ni takut. Ni sekitar. Sikit. GG Kata. I call that game 2D waifu. Never felt so real. This school. 2D. It is literally 2D paper, right? Srinova okay lah, but not my cup of tea. Malas dia. Marvel Rival, Shinova. Malas. Semua sama je. Satu lagi Stinova sekarang ni banyak hacker lah. Hacker? My god. It's just a game. Aku pernah jumpa wall hack tu. My god. Tak ada live tu. Dah. Wall hack. Kau bayang daripada jauh tiba-tiba kena headshot. Alah, Balu pun hacker kan banyak juga. Aku dah lama menyorok. Dah nak tepi batu. It's time to quit Shinova. Ni. tak nak aku ada dilu aku. Kencana. Ding. Itu buat daily apa tu itu? Si hari ni tak buat daily pun. Hari ni si tak buat kecil sangat. Daily. Yang malas nak buat. Apa? Genshin news update right? Dah ada update lah. Aku dah dapat lah kereta baru. Siapa Vanessa ke? Dia dah invite. Asal aku tertekan kartu pula. Kuro punya. Itu dah pasal. Kuro jangan masalah. Sekejap aku tak tekan. Aku macam asal dah hantu. Halo. Invite lain. Sekejap. Aku tak boleh ni. Sudah. Macam biasa share berwal limbus. House limbus. Sabar jap. Contoh mati ya. Invite.
Dong. Saya tengah cari nama seorang-seorang, sabar. Mataku dah stop. AG. Apa perasaan tadi kena ludah dengan mimik? Asal aku lompat ke arah dia tu, four. dia akan kawan. Dah. Ludah pula. A4, A1. Dia muntahin. Bukan. Do you know that you guys can like click my name and join game? Dah benar. Tak nak. Kasihanlah bagi aku gelap lepas. Ya awak gelapnya. Live up sikit lah lepas buat benda tu. Jangan racist. Gelap lah. Dah kan? Bimek ada? Ya. Sebenarnya bemo 2 hari ni. Benda tu Tak apa. Jangan tekan lagi play game oh. Ya, Jack. Kelakarnya semua lompat dekat mimik. Saya innocent. Saya tak tahu kenapa saya buat begitu. Tapi tengok semua mati, saya pun nak mati. Apa tu? Bunyi apa tu? Mimik tak ada jadi AG ke tadi? Semua kena makan mimik itu. RIP. Tak sempat tengok. It's okay, nanti kita nanti tengok klip-klip semua orang ni. Bangun start. Perut sebenarnya ni. Tak tahu Lazim makan apa, perut dia tak selesa ni. Ya Allah, apa yang Bimek buat tu Bimek? Astaghfirullahalazim. Kenapa tu? Jangan tengok Bimek. Saya tacut. Eji buat apa tu Eji? Eji. Telefonet tak ada kan? Nak kena kat sini ada. Tak ada. Tak beli je, tak beli. Fortnite. Lama tak ni buka Fortnite. Tak balik. Mic dalam ni, mic game. Ada semua orang. Saya lupa. Saya buat push talk kan? Halo. Dah cukup kat semua orang. Bimek. Flim. Drag. Katut. Dah cukup semua orang tu. Sabar. Haru. Eji dah kan? Ya. Flame ada dah flame. Dah. Jom. Betul ada. Let's go. Akib mana Akib? Akib dah citu. Akib. Bangun. Akib, bangun jangan tidur. Besok ada kelas lah. Alah, kelas online. Lah lagi berapa Nak main tunggu. Sudah Bimek. Sudah. Cukup Bimek. Macam dia tak raya ke? Wah. Aku pun boleh nak pindah aku macam malas datang. Okay, ni banyak trust issue sangat. Sangatlah. Trust issue. Dah. Itu repo bilik tu. Apa nak kerja tadi? Jom. Tak apalah punca tadi. Ya. Tak apa, itulah konten kita. We cannot trust anyone. Oh, map ni. Konten. Ni jalan ke mana? Kau dah tak ingat dah ke mana dah jalan? Belakang Ke hati awak. Jangan ke belakang semua. Wih. Ke mana aku dah tak ingat dah. Dua orang ke belakang. Belum. Dah lah diabaikan. Mana korang pergi? No creature? Awan. Korang ambil yang hujung ni. Ada best. Okay, kita pun kalau tengah buat daily tu the best also. The best of the rest. Jangan ada kat corner. Oh. Satu tak apa. Alah ni kena lompat. Ada lampu tak? Tak ada. Oh, terkejut aku. Oh, terkejut aku. Ada kosong. Kocong.
Kocong. Oh, aku dengar apa tu. Tenang, okay. Siapa tu? Kena tembak. Siapa tu kena tembak? Siapa yang kena tembak? Flame. Ui. Gami. Ada yang mati. Jangan. Mana mayat dia tu? Lompat Gami. Aku tak suka lah lompat ni. Aku tak sure. Lompat Bimek. Lompat. Ramai ni meninggal. Lompat. Aku tak nak lompat. Aku ada trust issue. Tak. Coy. Bimek dia tolak Z tau. Dia suruh Z lompat, dia tolak. Mek jangan Mek. Kami dia test ni. Tengok tu. Itu yang ketembak je. Itu pasal. Tadi Z pun hampir kena tembak. Tolak kami, tolak. Dia lah pintu lagi satu lah. Cari pintu lagi satu lah. Sana, ada belah sana. Ke sini. Wih. Mayahi. Bujuk aku. Kau ada lompat je lah. Kau ada lebah pergi lah ambil. Tak nak. Anak. Hai nak. Anak itu tak mandi dalam kolam. Sakit apa tu? Sebab si tak mandi sampai bau kepam. Tak ada. Jangan nak kepam dengan lagu. Kepam. Jom Bimek, jom. Mari kita skip dulu. Tapi ni pun ada lompat-lompat juga. Semangat wajah. Putihmu bersih. Putih berketi. Kering berdaulat. Oh! Jatuh. Selamat. Oh, si jatuh. Selamat kau. Apa yang jatuh tu? Tak tahu apa-apa. Saya mana jatuh? Tak ada. Zee tak naik lagi. Kita tolong. Apa? Astaghfirullahaladzim. Bimek. Tajuk. Jom. Okay. Oh, terkejut aku. Tak ada barang ke? Oh, ni pusing tadi. Sama je. What are you doing, Gami? Barang ke? Lock. Kunci. Lock. Apa ni Gami? Gami, why you so quiet, Gami? Gami, why you so quiet? Ni masuk tadi. Is my audio bug? No, I don't know. Gami? Bimek? Biar iPad ke sini juga. Bimek senyap. Bimek senyap lah. Gami senyap. Bimek dia dengar lah. Hello? Ni kenapa ni? Dah kenapa ni?
Putus tumbuk. Jom balik. Tak dia balik. Boleh ke? Oh. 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 No, no. Kepam. Sekejap. Kacut. Gula. Jom. Ji. Gula dengan lebah. Orang mati kena tengok lebah. Aku hidup lagi lah. Dua ada dalam lingkungan. Aku sangka je. Nak gerak ke? Gerak. Mana semua orang? Kat luar. Ada kat Abang. Dia tak banyak barang tu. Kan kapitan. Mimik. Mimik. Gila, Zik. Saya tak ada benda. Babun ni amat. Nak gerak ada ke? Tu lah. Cina. Betul. Okay, aku juga. Bye-bye. Agami. Kau tahu tak Agami senyap je dengan Z tadi? Agami. Ambil. Tak tahu. Tak cakap dengan Z, faham? Aku pesek kecil sekecil. Oh, ambil mati. Thank you Kaco, pengorban nama otak. Jom. Lagi. Sebab kosong tadi. Ayah. Aku tak faham kenapa korang pergi bawa lebah tu masuk dalam ni. Dia tak luar. Banyak seorang je masalahnya. Lah lebah tu dia tadi kejar aku. Tak, dia kejar kata sampai mampus. Masa tu kat dalamnya kan Gila. dalam ni aku seorang lah. Sudah. Mampus. Alamak. Awas sangat aku lompat tadi. Jom. Apalah. Sebab lepak kapal tadi tapi itulah lebah tu kejar aku tak berhenti. Tak, saya dah boleh kau tembok ke kau masih tembok lagi? Ada lebah lagi. Ada lebah lagi. Let's go. Ada lebah lagi. Nak aku letak depan pintu ni ke? Boleh je. Jangan. Gelapnya. Tak nampak. Gelap jadi. Gelapnya si. Rasa. Tak nampak. Ada amari ya. Gelap macam Z all. Ada nyanyi. Ada ada crown comelnya. Tak ada apa-apa dah. Ada flyer je tu. Apa-apa zombie mereka. Dah ada apa? Kosong. Terkejut aku. Aku Drake. Gelapnya, segelap-gelapnya. Easy rasa. Bukan keadaan ni. Na. Ni calon.
Kau nak pergi mana sih? Tahu lah saya jalan je ni. Ingat pun tak ni jalan ni. Gelap je pasal pangsi. Dah aku takkan lagi gitu. Oh tu kejap aku Bimek. Bimek. Ya berok. Na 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 na. Na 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 na. Bimek. Zida ada sesat dah ni. Dalam hati. Tak ada. Racing ni Shino. Tak ada. Nak racing. Wih, sabar racing. Aduh. Apa pergi tumbuk tu? Kanan kiri. Oh yang tempat je tadi. Ni tadi. Ni Oh dah belum terang pergi dah. lagi. Dah kan. Yang ni lompat ni. Kena terus. Tak nak. Aku tak nak. Tapi ke rahmatullah. Kerahmatullah. Semua duduk kat pintu kenapa? Oi, jangan tumbuk. Na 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 na. Nak pergi beraya ke? Oh, ni ada generator punya ni. Hello. Tak ambil dulu lah sebab ni gelap. Ya Allah, siapa itu bertumbuk tu? Bimek jangan tumbuh orang Bimek. Kau nak mati. Bimbing juga kena. Terus. Aduh. Hey. Nak mati dah. Okey tak ada barong. Ada bagang. Ambil hari dia tu. Kena exit. Kena fire exit. Dia tak barang je. Ning. Semua dah tambahan ke lepas tu. Ya. Lagi 5 okey dah. Hello. Jangan pergi depan. Apa? Oh. dengar bunyi dia. AG ke Mami? Bimek jangan tumbuk orang. Tengok tu. Oh, nak mati dah dia tumbuk dasar. Siapa ada monyet siap? Baru. Monyet kau panggil. Tak, dah kat kepala ada monyet. Racer. Aduh. Dekat kepala hang ada monyet comel. Dia panggil kita ke monyet. Nak masuk lagi ke tak ni? Tak apa, boleh je. Bimek. Hai Ji. Boleh je mana? Hai Ji. Dia buat apa? Oh. Muka marah nampak? Mana mimik kau? Oh ni siapa? Jangan panggil mimik dan sekali dia datang tiba-tiba muncul. Kita ni dah tak ada weapon, tak ada apa ni. Hey, aku tak puas hati lagi. Rasa isu aku dengan orang. Yang kes mimik dia terasa isu aku. Orang tu. Password please. Z ke Pam? Tak ada. Apa password dia sebelum naik kapal? Kepam je wangi. Ni comel. Dasar hydraulic system. Hydraulic. Apa tu? Mimik. Mimik gerak. Mimik. Kau nak tumbuk lah mimik ke? Weh! Tumbuk. Gerak. Sudah. Kabur. Tumbuk. Okey, nice. Ganas je. Ganas tu aku punya. Aku. Bimek jangan T-bag Bimek. Tak payah tibet.
Jangan saya tibik mimik aku. Bang ada tibek tu. Lemahnya Sling punya mimik. Hai, apa kita? Jangan merah. Dasar. Anjing kat luar, anjing kat luar, anjing kat luar, anjing kat luar. Hello. Babi siapa panggil tu? Miau. Bodoh kata. Meow meow. Gong. Ih, biasa. Hancur. Si. Kenapa Bimax? Ada anjing dia. Jing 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 jing. Apa Bimax? Jing jing. Guys, jap. Di mana dia? Anak anjing saya. Anak anjing saya sangat cepat macam Z. Hai. Tai tak kepam. Ai. Nak gerak ke? Jom. Oi. Jangan lupa lebah keluar. Oh, lepas. Tu anjing tu ke sini tau. Dah kenapa nak tumbuh anjing tu ke? Jom, Hai aku nak tembuk. Rafiq. Aku nak tembuk anjing tu. Mana anjing? Pergi try tumbuh anjing tu. Hai Rafiq, welcome to stream. Belakang kami, di belakang. Yang dari sini saya takut dia nak buat anjing. Sini anjing. Korang mati tinggalkan tau badan. Tadi lah nampak dia punya nafas dia. Gong. Oi. Rafiq buat apa tu Rafiq? Nak makan dah? Mek, aku bunuh. Hope you have a great day today. Gong. Kau lagi. Kau tengah main anjing kat luar tu Rafiq. Bagi macam kucing. Kurr. Kita kucing yang tak tahu. Bodoh lah. Giant. Oh. Tumbuk dia. Apa dari belakang aku? Giant. Ada giant. Abil siapa kena makan tu? Siapa kena makan tu? Siapa kena makan? Jangannya dia. Wah, kenyang dia weh. Bal. Kenyang dia. Hai. Aduh. Makan free. Kan? Macam buffet kat luar. Buffet. Ada yang bertumbuk dengan anjing. Apa perasaan jadi buffet? Dekat kapal lu ke? Buffet berbuka weh. Kalau korang tengok sekarang ni Gabi punya replay, giant tu dia berdiri tau, duduk diam dekat sebelah kanan kapal. Lepas tu Gabi pandang baru dia gerak. Cuba kami tengok dia. Okay, dah host ready host. Mari kita. Betul? Ya. By the way, say happy birthday to Ayato. Happy birthday Ayato. Banyak Pak. Nah, ini pun birthday Xiumin juga sebenarnya. Extra Xiumin. Aduh. Dacunya korang tu turun. memang nak kena. Celestial body. Mari. I love it. Aku tahu kau lapar. Aku tengah makan tadi. Nak sikit. Apa? Aku tengah makan apa? Bagi kalau tak aku Anjing bunuh. pam. Ada berakan. Tu makan monyet dia tu. Gelapnya. Gelap gelita. Gelap je rumah si. Ada kek. Siapa ni? Rami. Apa lah? Shit. Ni tak ada ke? Bapak gelap. Mana Zee? Wih, bebek. Zee tak nampak dalam ni. Jangan. Nanti. Jangan.
Alah, tak ada benda. No! Apa yang berlaku? Berlaku. Aigo. Aku dengar dia bom meletup. Oh. Ya. Pelan dia kena 50% je. Ayah. Bawa balik badan dia ni. Bunyi macam bom. Macam mana? Ya. Oh, sana. Mana bom? Dia nak main kan? Oh, corner. Corner. Can't see. Alah. Ni ada leak. Dia pergi tak nampak. Ding. Ada bom lagi. Mana? Agak awak terkejut. No, dia ada sign tu. Oi. Dah mati. Kenapa dia marah? Okey tak tu? Eji mana Eji? Eji? Tak tahu, saya tak nampak apa. Sama. Aku rasa dua orang ni. Hello. Tak tahulah dia orang hidup ke tak. Alah EP lagi. Bimek. Ya. Oh, tu kejap aku. Okay. Oh. Mana Gami? Hai. Oh. Hai. Hidup lagi korang? Hidup. Dia tak nyawa dah ni. Dia marah tu terus. I really don't have Bimek. Lintang pukang. Dia tak nyawa, dia balik dulu. Eji nak ke mana? Tuan itu sesat. Hang siapa? Wih. Saya bawa sacrificial. Aku atas bawa barang. Arugami, kita Bimek, EG, Drag, boleh meninggal. Alright. EG, ambil orang apa tu? Mimik ke tu? Mana? You tahu katut. Oh, katut. Mimik. Korang mimik. Mana? Takut dia orang. Dia duduk kat tepi. Dia tak muat. Tak muat dah tepi. Trauma aku dengan mimik. Dia tak ada nyawa dah. Yang miru Bimek. Aku orang first yang jadi korban mimik. Bimek jangan T-bag Z Bimek. Nak sap Bimek. T-bag Bimek. Astagfirullahaladzim. Kau tengok tu dia nak tunjuk kan dia punya ni. Meow. Eji. Apa korang tak mau? Cukup kau barang. Kenapa korang tak cari barang? Nampaklah kita Tengah jaga barang ni. Dia tadi dah lah kena kejar EP. Tak tahu kenapa EP cara marah sangat.
Baju Zahir ni. Dia kata seorang je kat dalam. Kau kata pergi masuk dalam lake. Tak ajak. Tak, Eji, kenapa macam ada lalat-lalat dekat sekeliling hang? Ha? No. You can see. Macam ada binti-binti ada something lah pakai tu. Ni standby nak membuk. Oh, so. Tengok YouTube sekejap. Aku dapat Giant. Aku dapat Giant. Aku dapat Giant. Mana? Giant tu boleh ada Doraemon tu ke? Jauh kat sana. Straight keluar dari kapal ni. Giant dekat entrance. Oh, Giant. Tu siapa tu? Aku dapat Giant. Kita beli barang tu ke? Aku dapat Giant. Atuk, wow. Oh, saya nampak. Kami, kami luar kami. Tengok luar, ada apa kat luar? Kami. Giant kat luar. Giant? Giant tu kena tu. Tak ada main bodoh. Gua masuk dulu. Masuk dulu. Eji, pergi selamatkan dia. Jalan. Panci. Bangun bunyi. Kita tengah cakap pasal Giant, tiba-tiba anjing datang. Anjing tak tahu. Dia datang anjing tu. Terasuk dengan lagu ni. Menunggu ketibaan Giant. Lain lah datang. Tak diundang langsung. Ketibaan. Adik-beradik. Dasar Flame. Dia nak bunuh Z sebenarnya. Tapi dia salah perkiraan. Salah perkiraan. Z 81% kepam. Nampak? Tak ada. 14 je. Apa hal lah dia? Silap ada, Sri Aliman ada. Silap ada 5 pun ada faham? Wah, apa hal banyak sangat ni? Jom kita jual-jual. Bos kata dia tak sabar nak tengok scrap dia. Bos nak cuti. Kata bos kata tak ada. Cuti tu apa? Bos nak ambil MC. Nak raya. Nak raya. Nak raya. Adik raya bos. Lee sampai sekarang tak dapat lagu raya, tak dapat diraya Lee. Lagu raya tak ada tahun ni. Ada. Lagu raya Gen Z ke? Dia dah anak. Apa Gen Z? Hai. Dia yang suka lagu tu. Gen Z. Na. Situ Aku ingat dah. Na. Jadi budak je. Amin. Kepam sangat kepam. Budak ke pam? Hanglah kepam. Pam. Ni okey dah ni. Nama dia Z. Kami budak Gen Z. Apa tahu. Alamak, Z punya OBS merah. Okey dah, hijau balik. Simpan. Siapa tu? Ngan. Oh, Alentino. Kan? Firefly dah kena jual lah. Alentino. Apa hal tu? What do you mean? There you go. Kayu. Boleh berbarang. Dek ayah mana bos? Lebih sikit. 1000 tak cukup. We need storage and then nak bagi budak-budak dah cukup dek ayah. Anjing kepam. Tahun ni RM1 seorang dek ayah. RM1 tu. Sorry.
Wih. Oi. Tembak orang lain pula, sorry. Dah. Jadi nak kuih raya. Tak ada kuih raya tahun ni. Ada. Lepas tu bunyilah YT. Go kuota kita. Satu ke? 2.6 bilion. Savage. I want the light, please. Thank you. Oi. Tonight will be the night and I Dah semua dia. Dah. Suzy tak jual lagi. Let's go. Jual apa? What do you mean by that? Oh, the song. I come in pieces. Oop, drop one. Yep. Ching ching ching. SAG. Oh, quota reach. Let's go. Overtime. We Profits. already made the quota. Oh, never mind. We have to buy everything, you know. Aku tak dapat gelang. Baru dia kepam dan juga berbau sangat Aku start kat situ tadi. Aku start kat situ. Jam. bila tiba. Gelap. Siapa pukul ni? Alamak raya lagi. Let's go. Alamak dikepam lagi. Yeah, Mat. Ke depan. Ada Mame. Let's go, ada Mame. Baru membeb ni hari. Berjalan ke kau? Berjalan ke kau ni ke dia akan jatuh roboh gak? Itu warna-warna bekal. Itulah pasal. Kau jalan kau lari kau tunduk ke jatuh gak? Dia ada limit berapa kali boleh lalu. Murah sangat korang semua. Fight dulu macam okey je. Alah. Alamak kahwin. Jangan tu. Kepala map ni. Kau dia tak nak lalu. Dia tak suka dengan map ni. Siapa yang masuk? Boleh mati semua. Woi. Apa yang tu? Woi, jangan tolak aku. Janganlah tolak. Sana lah. Woi, siapa tolak ni? Tak siapa tolak sekarang ni. Oi. Kami. Apa yang tu? Mana lift? Bayar tu. Tak ada. Bayar tu. Macam semua. Amin. What ke semua? Masuk ke? Penuh siap. Dekat. Tak nampak batai. Nampak. Mana? Bimek mati je. Bimek okey je. No, Bimek. Siapa tolak? Siapa mati tu? Bimek. Alah EP ni. Dapat banyak. Oh, Yipi. Pukul please. Dia tak bawa shovel. Ambil seperti dari tumbuk dia. Tumbuk kan? Ketika enjin. Kami jangan Kami balik Vote. Balik kami. Balik. Meninggal semua. Siapa yang suggest tumbuk ni? Siapa yang pergi pukul benda tu? Taulah.
Bonus ekor. Ya Allah. Bonus ekor. Aduh, hai. Lone survivor siap. Ah. Jangan mati sudah. Kan? Mati jabatan kan. Kelakar lah. Oh. Nasib. Ada Dekat baru WhatsApp. tadi kan. Pergi makan manis-manisan sikit. Aduh. Aduh. Dah lepas suruh badan kami. Dah lepas suruh badan kami. Did they all die? I don't have time to retrieve it. Ayah. Asal jatuh dah kan. Tu macam Seorang jatuh. Lepas tu siapa yang pergi pukul pergi. tak tahu tiba dia pukul je. Lepas tu dah. So you swimming though, I'm saying hi. Kami tu sebab. I'm gonna follow Elias. Hey, baru dah. Hello. Selamat pagi semua. Hey, what happened tadi? Tak tahulah EP attack. Lipas banyak oh. Tak tahu siapa pukul. Betul macam cakap, bila lipas terbang tu jadi lain macam. Jadi baby. Bab satu. Orang jadi tadi. Aduh, hilang Tosh. Oh lah biar. The summon gang. Kan. Tak masalahnya, okay, the thing is Gami baru turun dah daripada ni. Sekejap kami, sabar. Bagi cerita nanti. Okay, apa kami? Nasib kami naik tu. Kan? Itulah masalahnya. Kalau kami tak naik memang semua mati. Dengan EP kot. Baik. Amat EP tu. Boleh buat video TikTok tu lah ni. Lah, aku tak record lah. POV ni, POV LG. POV karton ada, POV Jim ada. Kan? Aku nak record. Gabung tiga-tiga, empat-empat. Aku nak pergi record sekejap, buka OBS. Itulah, Haru tak nak stream. Aduh, Haru. Bimak mana Bimak? Bimak je. Internet tak kuat. Sama lah, internet je tak kuat pun. Okay, Mac biasa. Pergilah sini. Di sini. Alah, tak sempat. Alah, tak pula tak edit dia. Tak sempat. Apa tu? Home flashbang. Oi, jangan baling. Boleh baling eh? Jangan baling. Ada mari. Ada orang dah mati. Oh, ada. Nak kena apa lagi? Menyembuh. Kenapa tu? Apa hal tu? Kenapa? Kenapa kata tu? Apa hal meninggal? Oh, kena spike ke? I see. Oh, 2 bom. Damn. Tacoy. Oh, AJ ada ni light flashlight. Apa yang berlaku? Follow AJ lah. Pada saya. Tak ada Masak flashlight. depan dia. Kita sesama. Ni radiator. Jangan ambil alah, dia ni radiator set. Astaghfirullahalazim, dia jumpa. Jumpa yang huge pula. Kenapa hang punya kunci kat situ? Oh, tempat sama ke? Ya. I see. Habis Mac, sudah cukup. ID jangan tiba-tiba ada spike lah. Okay, dah masuk tempat ni selalu sesat.
Bimek. Jauh. Mana ada cookie? Doktor. Mana ada key? Doktor. Kau nak teruskan? Alamak, ada bilik yang dia tak suka. Tengok belakang anda. Aduh, asal. Mana? Bimek. Oh, apa ya sih? Bukan Bimek kan? Tak tahu. Sekejap, Mizi try. Oh, ada banyak monyo-monyo sini. Mana? Oh, sana. Dia mati ya? Mati tempat sama. Kat situ pergi masuk juga kenapa? Dah mati tempat sama dengan aku. Cantik. Dah nampak kat depan pintu tu dia pergi kutip lagi. Sekejap, cuba cek balik. Cuba Mana cek. saya tahu. Aduh. Cantik. Aku bukan kesorangan. Jangan jadi Kata orang mati ke apa kata? Sebab spike. Oh, kebantu kata tadi. Jangan mati mana. Saja nak test pintu tu. Ya Allah, Bimek. Bimek dari tadi. Okay. Bayangkan aku teleport kat mana tadi. Aku teleport kat spike. Baik. Mak. Instant death bro. Nak siapa? Ya tu. Oh, ada ni blue. Sudah ada Oh, baby. ada baby. Lari. Jangan bawa keluar sudah. Bimek. Giant. Giant. Aku Dah lah ada baby. Sebab dia tak menangis lagi. Habis dia tak nangis. Bimek. Oh, jangan tu tak berasa lagi. Saya tak nampak. Oh, AJ dapat ni. Dapat lari. Lari Bimek. Lari. Sebab korang punya indikator macam perlu. Ada jajan. Dan jika nak makan tangan. Ada lagi seorang. Tolong. Bimek. Ada Bimek. Di mana? Mati ke? Bimek. Dia kena telan. Dengan pintu exit. Oh. Betul ya, hilang. Patut lagi. Bimek. Semangat dia doktor. You huge. Aku tak nampak ni. Dari model baru. Aku juga kau tak nampak. Kau je. Dah lah tu. Mana lagi yang ramai? Apa daripada keharuan dia tak tunjuk. Tu Bimek. Ni siapa? Siapa kita bangun? Bimek. Mimiko. Macam mana kau tahu ni Mimi? Aku ada trik tau. Kan kau mati Aku ada trik. Tak nampak.
Kami. Semasa dia macam kartun. Ha? Kata Kata Dia dah macam mati awal bimet lagi. tadi. Tak, aku terkejut. Mimik. Dia macam bimet. Tiba-tiba bagi depan. Buat Kalau emote korang nak depan. tahu dia mimik ke tak kan, kalau korang nampak di emote itu dah satu, tapi kadang-kadang ada orang main troll kan. Kedua, dia tak akan lompat ni, tiang ni. Dia tak akan lompat. Kau tembus. Tembus Bila jalan. Ya, tak aku macam asal dia tembus. Ha. Tak ada, tapi memang macam tu dia punya karakteristik. Memang dia tembus dinding ni. Kalau kita kan kena lompat kan, nak lepas. Kalau dia tak. Apa lagi yang masih bernyawa? Sedar kot gerak. Gerak. Sudah cukup. Dah lah tu. Ya betul lah. Flame dengan Izzy kena makan dengan itu Izzy. Nyam nyam nyam. Hello. Dah kembali. Aku bukan serangan mati tu. Zee kata kat AJ, okay. AJ, Zee test dulu pintu ni. Saya apabila Zee nak game mandi. Mandi itu apa? Reply. Sampai lah reply. Kucu-kucu. Ada mame. Dah apa? Wih. You memang mui madamo. Mugendai lah pandai. Lain. Mugendai lah. Kami. Mari anakku. Let's go. Wah, besar ni tempat ni. Dia tak ada lampu. AJ. Alah ni ada bom je. Ya, aku tak ada nampak. Tu tak ada ni. Monya-monya. Bom. Okay, AJ kena depan lah. Tak nampak. Ya, biar saya suruh. Terus mai. Apa pasal? Aku rasa aku ada dengan budak-budak. Budak mana pula? Dia boleh kapal. Yang budak kecil gila tu, menangis-nangis tu. Tak, aku dengar aku off tu. Wait for me. Apa yang berasal? Janganlah berasa asap. Tak ada benda apa-apa sini. Oi, gelap tak nampak apa. Ya Allah. Mana lain kita nampak ni. Sengaja. Masuk. Tutup masuk. Oi. Sakit oi. What I do? Tu ada remote. Hello Degami and I just hello. Main lampu mana main lampu? Hello Marcus, welcome to the stream. Tak ada. Sekejap. Oh, ada silinder ni. Bauzi yang kepam dan juga sangatlah bercuri bila nak pergi mandi. Kami pun tak tahulah bila sebab Yes, ada. Oi. Oh shit. Tak. Laju. Lari.
No. Terlalu. Asal apa sangat mana tu? Oh. You can never trust people yang Kamu ni betul. Yang betul. yang benda tu ada lagi. Kucing. Ada bunyi nak cracker ke? Aduh. Ya, ada cracker. Dah banyak kucing ni ambil. Mana? Sini sebelah sini. Tapi aku tak tahu atas atau bawah. Tapi memang aku dengar bunyi dia. Dia berkawan ni. Aku dengar. Oh lah, ada. Oh. Kat atas. Baik. Ini. Aduh, ai. Depan dia. Alah, lipi lagi. Cuma Korang marah lagi. Siapa yang ada pemukul? Siapa ada pemukul? Aduh, kena kejar aku. Apa yang kena asal ni? Lari. Aku tak nampak dia kat badan. Sabar. No. Bibik. Jauh. Oh, ada yang freezing. Butler. Dah balik ada nak cracker. Jom balik. Aku tak tahu jalan. Kita tengah jalan lah. Sama ada lampu. Siapa lampu? AJ ke depan je. Tak nampak. Terima kasih. Kat sebelah sini kan? Sini. Ni. Sini kan? Aduh, tak yakin ni. Bukan. Dah belah kanan tadi. Masuk kanan. Kanan tak boleh. Kanan yang depan sikit. Pergi depan lampu. I follow you. I follow you. Deng. Ada turret. Turret kau punya turret. Okey. Tak lu. Aigoo. Tak percaya je Mat. Anjing. Anjing tu sekat sekejap. Aduh, tepi aku baik selamat tak kena. Anjing tu dia melekat kat dinding. Lari. Aku nak lawan benda ni tapi tengah tak ada nyawa dah dulu. I have transition. Oh my god. Sekejap tengah healing. Anjing tu dia kejar aku. Anjing pula. Dinding. Barbak. Gong. Sekejap tengah healing. Kau apa? Kau nak pukul Goli wajah diganggu. Healing, macam mana healing? Ganggu goli Apa yang tengah mengelilingi ni, AJ? Tak tahu. AJ kena makan ke? Jadi keliling. AJ. Apa jadi dengan AJ? Tak tahu. Dia diserang beramai-ramai. Dia abang tu. No. Linggang. Macam kat sini lah kan? Goli wajah diganggu. Tengah healing. Ganggu. Angkung. Ada giant. Giant, anjing semua ada. TV dia nampak apa tak? Jangan pukul. Tumbuk kan. Oh, masuk balik Biasa lo.
I see what you do there. Oh, Jayan. Lajunya. Tangan dia. Dia apa? Jayan eh? Jayan. Kat luar. Jayan, mana Nobita? Lepas mana Nobita, mana Sunio? Doraemon lah. Laju dia tak badan-badan. Kan? Ada 2 Jayan lah. Ke mana sahaja. Ada 2? Mimik incoming. Janganlah drag. Janganlah. Ambil je shovel, standby kat tangan. Dia ada pun tak ambil pun shovel dengannya. Kacau dah ni. Bongok lah kata. Tak pasal. Jadi pula. Banning hammer tu. GG. Kau teleport aku ke mana? Ke bilik energi. Ada ni tu barang tu tadi. Bilik energi. Ada barang. Aku ingat aku nak pergi pijak bom tadi. Nak balik ke kapal dah penuh dengan ni. Ya, Nak gerak ke? Nak sabar lu. Nah dah. Ai. Woi. Kami. Pukul dia. Tembok. Okey dah. Satu tumpukan. Mati member. Tak ada. Jangan duduk tepi ni lah. Tak ada. Ada lembah kat aku. Terus lah. Dah sekatu dia punya ni. Ada niat di sebalik batu ni. Jangan main-main. Dah orang dah nak midnight ya. Jom. Siap dah tunggu. Dah sakit. Aduh. Cuba pukul. Dan orang dari Malaysia standard. Sakit. Banyak ni merchant ni. Merchant ni. Lupa. Merchant ni yang dekat AG punya stream. Siapa yang mati tu? Aku kena ambush dengan babun pula depan tu. Tu bukan aku. Ada 4 ke? Patutlah hang di kerumun tadi ada 4. AG. Saya ekor depan. AG nak tahu tak AG? Sini nak tahu tak AG Santi? Kami nampak je sini ni. Kami nampak yang AG kena attack ni. Asal tu. Dia datang macam saya melihat dekat atas RKO. Dah jual benda tu. Jual. Bimek kan. Lingkang guli. Oh. Gordon Ramsay. Dasar. Sabar, satu lagi padang. Aduh. Ai pucune kepam. Ingan ni cici. Oi. Siapa kena makan tu? Apa kena tu? Haru kena. Satu sudah. Jangan. Takut. Dah bos. Bos janganlah marah bos. Boleh ah. Bawa raya lah. Kan? Ai kami. Warna rai-rai. Pergi buka tu kenapa? Tinggang geli macam kelinggang. Yai, itayo. Apa dah pukul saya? Juga apa kita nak ambil barang. Asal Lili pukulan saya. Hang pukul dia dengan stop saya boleh. Duit hampir cantik tadi tu. Tapi 1, 2, 3, 4 pula. 1, 2, 3, 8. Tak apa. Jom.
Apa masalah awak? Dah lah bos. Kami bos yang bos. Bos apa masalah bos? Woi, apa tumbuk sini? Tolong. Aduh, welcome to the dead. Z mati pula. Aduh, lemah. Mana dasar Eji? Dia orang pun bosi. No. Kenapa tu? Kenapa ya? Oh, katu. Siapa pergi gerakkan? Alah, bodohnya. Dah tinggal. Kau tinggalkan semua barang ke? Oi. Bal. Siapa aku beli bak. Mana tahu saya meninggal. Saya dah ke alam bersadar. Cukup dah nak kita teng. Aduh. Member tengah beli barang weh. Kelakar lah. I told you this game you can't trust people. Sekejap by the way Zina, bathroom break kejap. AFK. Bukan aku. Okay, sekejap. Sekejap orang. Sekian titik tak tahulah kenapa tak bunyi. Sekejap Sikit titik. Start dengan langsung. Oh, kayak dengar lah. Sini. Banjir. Banjir? Hujan ke? Anjir. Tak rasa hujan. Anjir. Kita kat Johor. Kita kat Johor tu. Kita kat Johor. Johor. Alah. Tak perasan. Mana jalan? Mana ke depan? Okey. Oh, nampak. Lampu boleh kelip ni. Tak banjir lah. Ada tak banjir, kau boleh tengok je. Nak je nak tengok. Mana-mana kau lah rupanya kan. Itu salahnya aku pun jumpa. Ada tu Razi. Aku nak teleport Z ni. Tak tahu kan. Sekejap dia letak kat sini, dia setting tu ada type ni. Ya ada limit. Sekejap boleh. Okay.
Ini aku. Tu, kau TP kan sini. Ya, aku TP di sini. Okay. Lepas tu ni alik kan? Tu kat situ. Yeah. Sekejap, Bimek nak. Aku dah tahu dah. Sekejap. Bimek tekan. Bimek tekan. Nak tekan. Bimek tekan, Bimek. Nak tekan ni Bimek. Ya, pergi tekan merah tu kenapa? Alih balik. Kita tekan merah sekali. Bye-bye. Why the heck am I here? Oi! Why am I at the radiator? Alah, gelap siap. Punya apa tu? Help me, operation. Dasar korang. Teleport me back. Ni mana sebenarnya aku? Halo. Jangan mati. Enggak die. Apa? Oi. No. Dah salah. Siapa yang gini? Aku AFK, bukan orang teleport. Air dah naik dah. Air dah naik dah? Oh, banjir ke? My god, banjir. Teleport. Banjir. Ni pasal duduk sampan lah game ni. Korang jangan lupa hydrate korang. Li tak puasa. Hai, dah baik lah. Dah tahu tak masa dia kecil-kecil ingatkan malam kena puasa kak. What? Masa dia kecil dia tak makan malam. Siapa yang mati tu? Flame mati? Bagus eh. Ha. Anak. Dia mati kat dalam apanya? Double teleport. Kenapa dia mati? Asal badan dia macam kena mimik? Cepat sangat. Kata aku dah makan Z. Awal sangat. Oh ni. Dasar. Try sekali ni. Weh tinggi air. Gerak. Ada minit. Gerak. Tapi lah aku nak tengah makan. Nak aku letak depan pintu ni ke? Boleh je. Sekolah guru. Tumbuk dia. Aku tak sama tempat nak makan kau. Kata sorry. Mak boleh lah boleh. Makan aku kata. Siapa yang kena? Kata yang kena. Dia punya mimik. Dia jumpa dia sendiri. Nasib baik barang dia sampai selamat. Hai.
Hai. Hai. Ni ke siapa yang berenang tadi? Aku kena bunuh dengan aku kena bunuh dengan drag punya mimik. Bunuh dengan kau sendiri. Drag. Kau Tak, je dia macam macam ni tau. Aku kena pandang dengan call head. Lepas tu aku ke belakang. Aku tak nampak ada mimik ke belakang aku. Pak kena. Patutlah. Aku cakap kau tadi tak dapat apa badan kau? Tu aku tahu. Ada jump. UTS semua orang rosak ke? Tenggelam main esok gue. Aku rasa kalau stream together tak boleh TTS lah Hafiz ni. Boleh untuk tak hujan Dia pun supir. Tolong. Nah. Cukup. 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 Saya nak berlalu. Bukan saya Ya ke? Bukan saya Oh tu TLZ boleh dengar, okey? Dia tak dengar TLZ. Problemmu. Problem bots. Ya Allah. Kau tengok tu. Bye-bye. Penat aku jangan bimek. Hanya pekerja kan. Zee selamat dah. Selamat dah. Dasar bimek. Orang nak cari bahaya. Dasar bimek. Kau tahu tak aku masuk pintu Flame tengah menari ke depan pintu. Lagi tak sangat teleport ni. Dia ke solo. Kalau nanti solo boleh lah. Dasar bimek. Siapa dah tengok? Cukup. Sudah. Siapa teleportkan Zee tu? Sudah. Cukup. Mari bimek. Ya. Dah. Keluar. Cepat sampai di sini sedang make pump. Kau bimek ingasan. Ya je. Report kat Daisy. Daisy kau tengok bimek. Tak. Daisy tak tahu. Daisy dah tidur dah. Hello. Oh, Bracken. Mari. Bracken. TP. Diingatkan kan sebab apa lah. Seorang tu melompat tau. Menjelang hari raya. Semangat Bimek. Dah. Breaker. Kau tahu tak aku ingatkan sebab apa lah seorang tu lompat-lompat tau. Sekarang lupa Bracken kat belakang dia. Aduh. Atau dia dengar seorang punya suara. Dia tak tahu siapa punya suara. Asal? Ni aku ternampak Haru ni. Tu kau dekat sini ke Haru? Ni Haru ke bukan? Meow. Tak, sekarang ni aku ternampak Haru punya model sekarang ni. Dia punya model. Kat sini? Dia sini. Kat sebelah hang dia. Ke depan Zee Ya. Sini. Nampak Pak tak kena. Tak nak. Aku tak tengok film busy sekarang ni. On the way, kartu dah hilang. Kami tenggelam. Tenggelam mana?
Masih jealous. John tu. Masih jealous. Korang straight je ke? Dia jatuh depan aku. Betul John. Tinggal kartu sekali. Kartu hilang. Kau mati dalam air. Dia rasa ada haru ke? Ni Haru kat sini. Apa? Tak dengar suara ke? Suara dia ke dia tengah bercakap? Dia dekat sini. Tengah bercakap ke? Hello. Asal suara aku tak dengar? Apa model dia? Tak dengar. Zikapam. Dah? Zikapam. Dah selalu. Gami. Aku kau makan tu Z. Tak ada apa-apa. Gami meninggal ke tu? Tenggelam ke tu? Mati tenggelam. Tenggelam ke tu? Nak shut up ke tu? Dia tak habis lagi klip Gami punya stream. Dia punya pun banyak lagi tak klip. Ah yes, sekarang tentang pukul haru tu. Nak. Kenapa kau nak hantar badan orang? Jangan. Bimek. Siran. Aduh, hilang lah. Itu FQ. Iya. Ada dah. Betul. Aku dah ajung juga. Dengan kartu tengah berenang. Tadi masuk dia kejap lepas tu keluar. Aku tengah AFK, mak aku panggil. Letak je. Ni shut up ni broken. Lambat. Dah type. Okey tak tu. Kenapa kami hilang? Dia tenggelam. Pergi swimming. Atau tenggelam. Dia tenggelam. Kita bersama kat swimming. Dua-dua dah pernah. Cuma bezanya pasir dengan air. Gerak ah. Dah apa lah. Ni apa tu? Jaya. Dia ada something Kami. ada master baru ke? Ada. No matter how loud I letak punya Masuk lah. no matter how loud I put my tanjia tu yang kami tak kuat dekat telinga si. Macam mana kau boleh? Macam mana kau boleh? Macam mana kau tolak? Dah selalu. Dengan E. Kalau kat orang tu Stream crash. Stream crash. Kami best tak berenang. Kata berenang best tak berenang. Gami. Hello? Sorry, OBS best ni problem. Gami pasir. Okey. Crash Gak ke? menarik makan pasir tadi. Sedap sangat. Tuan. Rasa macam nasi ayam tau. Nasi ayam tu. Depan daripada Gami. Tipu nasi ayam gak? aku dapat rasa aku seorang dia yang dalam tadi tu. Aku perhati je tenggelam Gami. Korang jalan terus ke apa? Tak nak tolong lah tolong TP kan.
Why man? Dah, jom. Last. Kau dah tahu. Lagu. Gerak. Jom. Belum. Gerak. Dalam jogging tu gerak. Gerak. Mal, kau nak kena ban dengan aku ke Mal? Ben Mal. Tamat Mal. Dia buat tadi kat Z tapi Z crash. Satu lagi match. Alright. Jom. Let's go. Total dah Z nak main craft ni. Betul 30. Menarik. Faham? Banyak tu mati tadi Dengan Yippee je tu. Dah, jom start the game guys. Start. Yang Yippee tu yang best. Kan? Tak record lah. Z ada. Buat. You guys scream. Dah Yippee dengan mimik tu. Nanti Z. Boleh je nanti boleh. Tapi lawak tu. Time YP tu semua ada. Kecuali Gami lah. Gami dia survive. Guys, lepas tu mimik. Movie aku lawak tau. Sebab dia tiba-tiba muncul 3. Boleh berkompil tu tiga-tiga live stream jadi satu macam preview seorang. Guys. Yang kena seorang lagi yang Oh, yang Gami dia ada buat kan. Datang 3 ekor, datang mana? Aku depan mata Apa aku ni berlaku. Gami kalau Zik keluar kapal sila tinggalkannya ya, thank you. What do you mean by that? Jangan biru. Dasar bibir. Awal sangat. What you trying to do, ha? Penat di jalan. What you mean lah? Kan. Safety. Kartu tak ada ni. Kartu tak ada ni. Ni pun Daisy. Daisy tengok B-Mac nakal. Kita ada. Oh, kejap aku. Hello. Aku tak tahu kenapa. Aku pun tak tahu dari mana datang. Oh, dia ada ni lah. Flashlight. Hello. Yeah. Alah, Zee lupa nak charge. Charge wireless lah. Tidak. Tolong. Kata aku dah agak dah kata. Siapa je? Tanya buat balik. Janganlah pukul. Hey, dia pukul sekali je. Bagi get back double. No. Dalam jadi. Darwazah. Hai. Banyak barang. Ni map apa? Map biasa ke? Ke map? Biasa. Map biasa asal ada petak-petak. Oh, dah lah. Okay, percubaan nak masuk lagi sekali. Wih. Haru? Is that you? Kenapa? Ada mimik. Lah, Zee baru nak masuk. Tak ada weapon, kita orang lari lah. Ambil weapon. Mana kapal? Aku tak nampak pula. Mana? Risau. Aku ada banyak pasal tadi. Gambar. Ambil shovel semua. Ini Z betul ke? Ya. Patutlah Haru laju je. Lari kita. Kenapa? Aku tiba-tiba dengar suara. Panggil aku. Ingat mimik buat suara. Ni kena cepat juga tu sebab aku tengok dia masuk. Dia teleport, dia ada masa lagi nak bergerak. Nak cakap serentak. Macam ni kan. Jom dah. Okay, kau tekan, baru aku tekan. Panik aku tiba-tiba ada seorang ni. Tak menarik. Tolong. Sudah.
Dia lambat sikit. Okey, aku dah tahu. Tolong. Siapa tu? Mana? Siapa tu? Kalau korang masukkan Z kat dalam tu, jangan korang mati dengan mimik pula. Apa lah? Mimik tu? Mimik tu? Bukan. Adalah. Okey, aku dah tahu timing. Beritahu password. Aku dah easy kepam. Ya, betul. Jangan kepam. Lambatnya. TV boleh pegang lampu Mimik tak ada lampu. Tak ada, dia boleh lampu tu tak bersinar. Dia makan kedua. Dengar bunyi. Jangan dengar. Makan tak puasa. Makan tak ajak. Jom malam. Tolong. Dah salah. Tolong. Dah gelap. Dah lampu tak lampu. Ringan guli-guli. Teleport me. I don't know, I'm going. Oh, terkejar aku. Oh, ada isi. Dasar korang. Dasar di tengah terus tengah. Oh dah ni ya. Tak gerak lu. Salah. Guli. Dah tak ada lampu. Main dia. Na 街の中君がいないで Bunyi apa tu? It's not here. Okay, Flame. Thank you for the game. Teleport saya balik. Saya tak tahu jalan exit. Lari Z. Dasar. Biar saya mati. Aduh korang ni. Aku dah tahu timing. Dasar lo. Dia bunuh diri. Dah escape Mac. I know it's not you. Ayo, kena ban. Boleh keluar Yes. Play keluar. Kedua. 街の中君がいないで No! Aduh. Ni apa tu? Tempat ni. Tempat ni je tahu macam mana nak keluar. Oh, hai. Big Mac. Kenapa semua kata teleport ni? Sini. Remake tu sini. Bye bye. Hai Sini. Hai Sini. Apa semua bunuh diri? Bunuh diri je. Macam korang ni lompat dekat tempat sama
Ada Mimi. Mimi ke? Saya big fan lah. Saya big fan lah korang. Ada Mimi oi, ada Mimi. Habis lah. Nanti Mimi. Habis lah. Habis lah. Mimi kami. Bogor lah ada orang ni. Pukul lah Mimi. Sekarang. Welcome to the dead. Aku dapat spider bye. Aziza. Banyak-banyak tu lah punya. Mana dia tak tahu lah boleh. Dalam banyak-banyak ayat. Haru kena. Aduh kesiaru. Aku kena bungkus. Aku dah teleport dia Aru kan. Ni mayat dia kat sini. Ni mayat dia. Dia mati. Dengan spider. Kelakar lah ya. Ingat kuli-kuli Aduh risau. Nanti boleh klik orang kami. Boleh klik orang. Aku dengar bunyi spider. Give up je lah. Doctor, you're Ya astagfirullahaladzim. Ayat tu dia ambil. Jual. Jual. Tak cuy. Satu Mimi buat bunyi tu ke? Penat dia Mimi buat bunyi tadi. tu ke? Aku nampak Mimi tu bunyi masuk. tu. Hinggang guli-guli. Betul kau teleport aku. Dasar dia rolling ni. Aku tengah bagi tahu. No, bagi dia letak. Mimi No, teleport aku. Mimi tak sempat letak barang. tak pasal. Hinggang. Tak, yang cerita ni yang Bimac dengan AG pergi melompat juga kenapa? Sedang memang. Macam aku ikut je. Bimac lompat AG ikut. Aduh. Bos. Raya bos. Bos. 3.6. 3.6. Siapa? Aduh. Faham semua main soundpad tu. Kaya. Kau tahu. Yang merah. Penat dah aku tadi gelak-gelak. Sakit tekak dah. Gang guli-guli. Tiba-tiba linggang guli-guli. Hinggang guli-guli. Banyak-banyak ayat-ayat tu jugalah dia pergi ambil. Dah kami dah sebut-sebut. Dia ambil. Tak tahu. Kenapa kami sekat? Ni yang turun. Siapa tertinggal tu? Siapa tinggal? Bimac? Bimac ke? Bimac Bimac. Sudah cukup Bimac. Overtime bonus lagi 150 times. Alright, thank you for the game. Thank you for the game guys. Thank you so much. I had so much fun today. Thank you so much. Apa kami macam statue? Alright. Hi guys, thank you for the game. Ya. Hey, rosak. Sangat rosak. Dengan guli-guli tu je. Hinggang guli-guli. Guli-guli dia ambil. Aduh. Stres aku. Kalau gelak tu okey, normal lah. Ini dia ambil dengan guli-guli dulu. Itulah, aku tak faham kenapa dia ambil yang tu. Tiba-tiba linggang guli-guli. Tak boleh lah. Hinggang guli-guli-guli. Aku pandang balik kami. Oh, bibik. Itulah pasal. Aduh, rosak. Sangat rosak. Ish. Dah. Ya. Alright, marilah kita raid ramai-ramai. Siapa nak jadi mangsa kita malam ni? Thank you for the game, Adwi.
Thank you so much. Crazy. Saya nak end dah juga. Gato. Okay, kata main Genshin ni. Ke nak kacau ni Ricky ke Kuro. Oh, Kuro. Korang pilih lah. Kudo tak monster hunter di Ikyo monster hunter kak. Ada sekali. Kau itu si Darik Kuro ke? Oh alah, itu dah duit. Siapa kita nak kacau? Luffy. Nak Luffy ya? Apa kena dengan Luffy? Luffy Taro. Bangun Dia tengah main dia. Kena. Anak. Sekejap, aku nak tengok balik yang tadi. Kami nak siapa tadi? Ni. Ricky. Ikut je Mama ni. Kata mesti ada dalam shoot together. Jadi. Kantor ya Andi. Keluar. Kantor ni. Red AG sebab dia tak end. AG main ni Starry lah. Nak tidur. Nak tidur. AG Starry ke? Boleh Macam nak rest apa lah. Je banyak je. Veni ada. Veni ke ramai-ramai? Ada tengah main Repo. 47. Let's go. Boleh. Veni VT. Let's go. Sekejap, sabar. Okay, kami letak dulu. Tekan dulu Red. Thank you everyone for the stream today. I had so much fun. Thank you. Thank you. InsyaAllah lepas raya kita main lagi sesama Alright, kita akan raid Benny BT. He's a streamer. He's a teacher actually. Teacher streamer macam tu lah. School. He's a very good streamer. Thank you. Aku telepon banyak kali. Alright, okay. I'm gonna die. Ni yang bimbang dengan AG pula ikut sekali. Dasar. Alright, thank you everyone. Thank you so much for the stream, man. See you guys next month. Annyeong. Bye-bye. Mami. Pukul orang. Saya bukan Mami. Oh, lupa. Korang boleh dengar lagi. Annyeong. Kepam semua.